السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نفتعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله على آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Alhamdulillah pada pagi ini kita bertemu lagi dan hopefully kita on time 10.15 saya difahamkan slot saya bermula. Jadi insyaallah pada hari ini kita akan berbincang tentang aspek yang sangat penting dalam menghafal al-Quran iaitu bagaimana kita hendak menghafal secara berkesan al-Quran itu sendiri. Al-Quran adalah satu mukjizat yang mana Allah telah turunkan kepada kita semua yang kita tak boleh nak abaikan dalam kehidupan kita. Al-Quran adalah syifa, adalah penawar yang mana dia mengandungi pelbagai panduan, pelbagai uh, pedoman untuk kehidupan kita sepanjang zaman. Jadi Al-Quran ni kita sangat bertuah sebab uh, kita memilikinya dan Allah dah bagi tahu dalam Al-Quran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Kamilah yang menurunkan Al-Quran itu dan kamilah yang akan menjaganya. Bila Allah nak menjaga Al-Quran, kita boleh lihat bagaimana kemujizatan Al-Quran ini Allah jaga keasliannya, Allah jaga ketulinannya sehingga tak ada pun boleh berlaku apa-apa perubahan di dalam Al-Quran itu sendiri. Kalau ada orang cuba mengubah walau satu baris sekalipun, tukar satu baris sahaja dalam Al-Quran, mesti Mesti akan ada orang perasan dalam masa yang begitu singkat. Tidak seperti kita tengok kitab-kitab uh, suci agama lain yang mana dalam Al-Quran sendiri Allah dah beritahu يُحَرِّفُونَ الْكَلِّمَ عَمَّا وَأَوْمَنَا Mereka ini sendiri pun telah mengubah suai kitab-kitab uh, mereka wahyu-wahyu uh, yang diperturunkan kepada mereka. Sedangkan Al-Quran itu tak dapat. Dan salah satu daripada cara Allah memelihara Al-Quran itu sendiri adalah Allah mendorongkan ramai daripada para-para hambanya untuk nak menghafal kitab Allah ini. Sejak dulu sampai ke sekarang, entah kalau kata juta-juta umat yang telah menghafal Al-Quran even di negara kita, di tempat yang lain. Masya Allah, tabarakallah bagaimana Allah menjaga kesucian Al-Quran itu sendiri. Tapi kalau kita nak tengok misal kata daripada sudut uh, Malaysia itu sendiri. Uh, Malaysia Masya Allah adalah satu Uh, negara yang sangat baik dalam memelihara al-Quran. Boleh katakan antara yang terbaik sekali. Even kalau kata daripada sudut percetakan al-Quran, kita antara yang terbaik. Pengawalan al-Quran sangat tegas, sangat strict. Uh, pantauan terhadap aktiviti-aktiviti al-Quran itu sangat dahsyat. Kalau kita tengok a uh, masya-Allah itu satu juhud yang kita kata usaha yang begitu baik sekali dilakukan oleh oleh orang Malaysia dan orang Malaysia sendiri pun Bagaimana ramai daripada mak ayah, ramai daripada umat uh, Malaysia ini sendiri yang begitu inginkan anak-anak mereka untuk menghafal Al-Quran ataupun menginginkan diri kita sendiri ini untuk menghafal Al-Quran. Jadi uh, mungkin kalau kata ada hadirin dan hadirat semua sini yang hadir pada hari ini uh, boleh saya tahu daripada mana kebanyakan uh, yang bersama dengan kita hari ini Uh, Adakah daripada pelajar pelajar sekolah ataupun daripada luar? Okey, kita peserta kita ada yang daripada peserta, uh, pelajar program persijilan ulu albab, betul Semua daripada MRSM. Ada. Tak, kita ada jalankan satu program persijilan ulu albab, hmm. UMP. kemudian ada juga daripada uh, peserta, uh, daripada staff-staff UMP. Hmm. kemudian ada juga hmm. pelajar UMP dan juga ada. Hmm agensi-agensi luar ada JKR Pahang ada daripada pusat Islam universiti dan sebagainya. Masya-Allah tabarakallah maksudnya alhamdulillah yang bersama dengan kita hari ini uh, ramai daripada audien-audien yang kita kata sudah meningkat dewasa yang mungkin kita kata ada yang sebahagian daripada kita yang mungkin pernah menghafal sebahagian daripada Al-Quran yang dahulu mungkin ada yang sudah terlupa ataupun masih lagi ada yang masih menanam azam dan minat untuk menghafal Al-Quran Uh, saya sendiri uh, telah melalui pengalaman yang panjang dalam bidang ini mungkin uh, sebelum saya menceritakan tentang bagaimana cara kita menghafal al-Quran semua penting sebab bila saya nak bagi tahu tentang kaedah kita nak menghafal al-Quran ni semua ada kaitan dengan pengalaman yang saya lalui bagaimana saya cuba untuk nak mengolah Uh, supaya ianya boleh difahami oleh para-para penghafal Al-Quran semua kalau tak, ramai tak faham, ramai mungkin ingat ini hanya salah satu daripada kaedah yang uh, mungkin datang daripada mana-mana tapi ini semua sebenarnya bila saya lihat daripada pengalaman saya daripada kecil sampailah kepada sekarang saya dulu uh, daripada umur 9 tahun uh, saya telah dihantar uh, oleh mak ayah untuk menghafal Al-Quran di Kelantan di sana menghafal dulu zaman dulu ni macam biasa. Sekolahnya apa nama tradisional, pondok-pondok dulu. Uh, kemudian apa nama cara menghafal Al-Quran juga macam biasa um, diberi untuk hafal hafalah sahaja begitu. Uh, kemudian uh, lebih kurang uh, saya lihat dan saya sendiri merasakan ketika itu yang menghafal Al-Quran ni merupakan satu senang cerita bebanan besar lagi-lagi kita anak-anak kecil masa tu umur 9 tahun uh, melalui pengalaman duduk di asrama dan uh, ketika itu fasilitisnya tidak mencukupi uh, kemudian persekitaran yang yang pelbagai uh, masalah jadi itu telah menyebabkan menambahkan lagi tekanan kepada kita sebagai penghafal al-Quran. Uh, saya sendiri masa tu berasa sangat tertekan Uh, sampai dulu bila saya nak menghafal al-Quran uh, satu muka surat saja satu muka surat saya, saya saya rasa saya tak mampu dalam masa sehari yang ditetapkan itu saya menangis uh, saya Kesendirian saya itu dan ini eh, sebab sebab rasa tekanan untuk menghafal al-Quran kadang-kadang kita tengok sahabat saya pula oh masya-Allah dia boleh hafal dua muka satu hari dulu masa kita kecil ni kita tak boleh nak berfikir dengan baik jadi bila kita tak boleh fikir dengan baik, kita tengok macam mana dia hafal Quran sampai dia, masa tu dia ni hari-hari dia pakai jubah kelabu dengan kopiah hijau saya sampai ingat dia boleh hafal laju tu sebab sebab dia pakai kopiah dia tu dengan dia punya baju so bila saya ambil baju dia, saya pakai baju dia, tengok-tengok saya tak boleh juga menghafal oh, no, saya menangis, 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 jadi menghafal Quran ni uh, bukan satu benda ni. sebab tu kalau apa yang saya nak cerita ni bukan sebab Asalnya saya ni mudah menghafal Quran tapi kita, saya juga melalui proses yang sama seperti uh, tuan-tuan puan-puan semua yang bersama dengan kita kita melalui fasa yang sangat sukar untuk menghafal Quran. Saya tak mampu dulu. Bila saya tengok Quran tu 600 muka tu harapan yang diberikan oleh ibu bapa, um, arahan yang diberikan oleh sekolah, saya rasa saya tak mampu nak buat uh, 600 muka menangis tengok saya rasa terseksa. Sampai dulu saya pernah macam uh, ayolah protes pihak sekolah dan sebagainya sebab uh, kita rasa macam tak ada minat, tak ada tak ada kemampuan untuk nak melakukannya. Saya berpindah pindah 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 sekolah sampai dalam 5 6 kali saya berpindah sekolah dan uh, semuanya daripada sekolah-sekolah untuk menghafal Quran. Kerana itulah dream bagi every parents untuk anak-anak mereka dapat menghafal Quran dengan baik. Cuma Kematangan kita belum cukup ketika itu, kita belum cukup faham, uh, itulah yang telah menyekat potensial kita ketika itu. Kemudian uh, saya selepas daripada SPM itu, uh, harapan mak dan ayah tu masih lagi tidak terhenti setakat itu. Uh, mereka masih lagi mencari tempat-tempat yang saya boleh menghafal Quran kerana saya tidak berjaya me me menamatkan misi saya 6 tahun sudah saya duduk ulang-alik, tukar-tukar sekolah macam-macam, tak hafal-hafal uh, Macam kalau boleh hafal pun mungkin 1-2 juzuk ya Jadi uh, itu pun tak ingat kan Sampailah ada satu program persijilan Darul Quran yang dibuat bersama dengan pihak UIA Kalau ada kita pernah dengar Pesejilan Tafiz Darul Quran UIA Yang mana program tersebut Satu tahun setengah uh, Kita hafal Quran 30 juzuk Lepas tiga semester Iaitu satu tahun setengah Akan diserap ke dalam Bidang-bidang uh, profesional Di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIA Dan saya tak mahu sebenarnya masuk Tetapi telah Diarah di, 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 oleh ibu dan bapa Untuk nak masuk juga kerana itu mungkin adalah harapan terakhir mereka untuk melihat saya menghafal Quran. Saya tak rela saya kata mak kalau mak nak hafal Quran, mak apalah sendiri buat apa suruh saya pula menghafal Quran. Ha. Saya masa tu masih lagi tak faham. Ha. bila masuk uh, ke sana saya hafal terus saya cuba hafal. Uh, saya cuba hafal tetapi bukan kerana bukan ikhlas lagi lah ketika itu senang kata saya hafal tu kerana ada misi peribadi saya nak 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 dapat masuk ke dalam bidang yang saya nak iaitu architecture kemudian saya nak keluar cepat-cepat daripada situ kalau boleh, kalau boleh, kalau program itu satu tahun setengah masuk bulan 1, satu, akhir bulan dua belas kemudian saya nak cuba habiskan dalam masa satu semester bulan lima itu kerana ketika itu akhir bulan lima adalah tarikh masuk ke UPU jadi saya cuma nak cari jalan singkat supaya saya boleh masuk ke UIA dalam bidang yang saya nak secepat yang mungkin. Uh, saya buat. Saya buat betul-betul, saya buat betul-betul dan uh, di situ ada satu budaya yang saya lihat tidak sihat. Dan uh, saya pernah bagi tahu ini bila sekarang ni bila saya sudah nampak masa tu uh, sahabat-sahabat uh, seangkatan semua mengejar juzuk semua mengejar untuk menghafal habiskan 30 juzuk Al-Quran dalam masa satu tahun setengah itu dan sudah menjadi satu budaya di sana iaitu untuk pelajar-pelajar persijilan tahf, persijilan hafalan Al-Quran ini kami akan menghafal lebih kurang 5-5 muka surat satu hari push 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 nak, na hafal laju saya juga antara yang yang terikut dengan dengan kita kata fenomena itu saya hafal, saya hafal, saya hafal laju-laju. Memang kalau kata malas-malas, lima -malas, muka surat tu biasa. Hafalan baru untuk satu hari. Kalau saya sedikit rajin, saya mungkin tambah sampai lapan muka surat hafalan baru satu hari. Um, paling banyak, paling rajin saya pernah buat iaitu lapan belas muka surat satu hari saya hafal. Um, itu satu kali je lah saya pernah buat. Kemudian uh, daripada situlah pelajar-pelajar um, ni cuba menghabiskan secepat mungkin saya Alhamdulillah akhirnya berjaya juga menamatkan hafalan um, dalam masa lima bulan tersebut kerana saya push too hard sementara kawan-kawan pula masih lagi dalam lima muka serak empat lima muka surat satu hari mereka jalan untuk nak habiskan hafalan Quran mereka dalam tempoh satu tahun setengah itu kemudian setelah daripada satu tahun setengah itu Sahabat-sahabat uh, ni akan pergi ke bidang-bidang uh, Bidang kedoktoran, bidang engineering, pharmacist, uh, law dan seumpamanya uh, Saya pula selepas habis bulan 5 itu 5 bulan itu sepatutnya saya berbaki 1 tahun lagi Tetapi saya masa tu nak sangat masuk UIA immediately Dan saya telah cuba untuk nak masuk ke UIA Bulan 5 itu Uh, tetap akhirnya ada satu seorang ustaz daripada saya dia dicakap dia kata kenapa tergesa-gesa kenapa tergesa-gesa nak masuk UIA uh, ada setahun lagi dia kata gunakanlah peluang ni untuk mengulang saya ter perkataan itu macam seolah-olah masuk dalam diri saya dan membuatkan saya berusaha untuk nak mengulang Al-Quran dalam masa satu tahun itu. Rezeki Allah juga yang telah memberikan saya jalan untuk nak menjaga Al-Quran ini kelas saya cuma ada dua orang sepatutnya ada enam orang tetapi empat kawan-kawan tu dah tak tak datang ke kelas satu ada yang dah fly pergi ke Jordan, satu fly pergi Mesir seorang lagi tu tak tahu apa masalahnya, seorang lagi pun tak pernah-pernah pernah untuk nak mengapet jadi saya dengan sahabat saya Dr. Hamdan sekarang ni sudah menjadi doktor perubatan Uh, kami berdua sajalah yang menghafal di kelas uh, ketika itu dia menghafal dan saya mengulang dan masa setahun itu saya mengulang setiap hari saya ulang paling kurang dua juzuk dua juzuk dua juzuk saya ulang uh, sebelum saya pergi ke Universiti Islam Madinah Al Munawwarah uh, kerana um, ya itu ada kisah yang lain bagaimana saya asalnya saya minat saya nak masuk dalam bidang arkitektur yang itulah bidang uh, impian yang saya nak tetapi bertukar layar lah itu insyaallah di lain slot kita kita boleh kongsikan Cuma apa yang saya nak kongsikan berkaitan dengan Al-Quran ini Iaitu um, Saya dah lalui banyak fasa uh, Saya sendiri ada dua sekolah uh, Yang mungkin sebahagian daripada kita pun Ada yang pernah mengikuti uh, Saya pernah, saya dah memberikan ceramah ataupun talk uh, Di pelbagai sekolah yang menghafal Al-Quran untuk review untuk nak membantu sistem hafazan mereka. Uh, saya bagi tahu pendapat jujur saya supaya uh, tuan-tuan puan-puan sahabat, sahabat semua boleh faham situasinya. Saya dah pergi merata-rata saya dah pergi pergi Sarawak, pergi Kelantan, pergi mana-mana untuk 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 berkongsi uh, pandangan saya tentang hal ini. Uh, saya melihat uh, secara secara jujur um apa nama hafazan al-quran kefahaman hafazan al-quran oleh masyarakat Malaysia kita sekarang ni um bagi saya macam agak uh, lari sikit uh, lari sikit daripada sepatutnya matlamat asal gitu uh, saya faham uh, tak ada ibu bapa yang beragama Islam di negara kita ini melainkan mereka nak anak-anak mereka menghafal al-quran kita sendiri pun nak hafal Quran tapi kita kata kita tak mampu kita perturunkan itu untuk anak kita kemudian anak kita tak mampu dia perturunkan kepada anak-anak mereka pertama sekali saya nak tekankan tentang misi hafalan Quran uh, kita kalau kat sini ada parent jangan letakkan terlalu tinggi harapan hafal Quran itu untuk anak-anak kita sahaja kita sebagai parent kita pertama sekali kita yang kena Tunjukkan minat kita, tunjukkan kesungguhan kita untuk afal Quran Mungkin umur kita 20-an, 30-an, 40-an, 50-an uh, Dan kita nak afal Quran Cuma Setiap daripada fasa kehidupan kita Kita akan sering menggunakan alasan kita tak mampu Kalau kita berada di umur 20-an, kita akan kata kita sibuk dengan Dengan pengajian harian Ataupun kita sibuk dengan permulaan hidup baru kita untuk bekerja pengajian dan seumpama Bila kita sudah umur 30-an, kita rasa kita um, dah agak lemah sikit nak menghafal Apatah lagi bila kita dah mencecah 40 tahun ke atas, kita sudah menggunakan alasan yang kita sudah tua, yang kita tak mampu untuk nak menghafal Quran lagi Akhirnya kita mengharapkan kepada anak-anak kita dan anak kita akan memulakan kitaran yang sama Tetapi saya nak ubah mentaliti tuan-tuan, perempuan, sahabat-sahabat semua satu sahabat Malaysia ni saya nak ubah nafal Na al-Quran it doesn't mean yang kita nak habiskan 30 juzuk. Okay, jangan letak dalam hafad dalam dalam diri kita if you want to memorize al-Quran uh, kita akan habiskan 30 juzuk. Itu adalah fadlullah yu'tihima yasha. Kelebihan yang Allah nak berikan kepada sesiapa yang dikehendaki. Ramai daripada kita bila diletak target 30 juzuk dan bila dia rasa dia tak mampu, dia akan tinggalkan. Macam kita kita rasa macam ee, ee macam mana aku nak hafal Quran tak sempat-sempat sebab kita lihat nak menghafal 30 juz Al-Quran itu which is kita rasa macam dengan kekangan masa kita komitmen yang kita ada sekarang kita tak mampu untuk nak habiskan but uh, kalau kita tidak melihat ke arah itu kita melihat dengan kadar kita nak usaha nak hafal nak ingat nak letak kalamullah ini di dalam dada kita Supaya dengan kadar itu satu hari nanti kita bertemu dengan Allah Kita boleh menjawab di hadapan Allah Aku membawakan kalamu ya Rab Sebagai tanda aku mencintaimu Sebagai tanda aku mencintai kalamu wahyumu Bekalan diri kita sendiri Maka kita akan sentiasa bersemangat untuk nak menghafal Sekadar mana yang kita boleh Kalau tak kita akan meletakkan semua impian kita itu pada pundak anak-anak kita. Ke, dan anak-anak kita juga mungkin akan melalui fasa yang sedemikian. Yang penting sekali yang akan menjawab di hadapan Allah dengan kehidupan dan amalan kita bukan adalah anak-anak kita. Yang akan menjawab untuk diri kita adalah diri kita sendiri. Kalau kita hafal Quran, kita dapat kelebihan. Untuk diri kita. Kita reput amalan tu untuk diri kita first sebelum kita terapkan pada anak-anak kita juga. Jangan ada pandangan yang oh um, tak apalah anak kita lah, buat kita tak nak buat. Itu salah. Nanti dia akan bagi efek psikologi kepada anak-anak kita yang kita nak terapkan hafalan Al-Quran. Uh, dan macam yang saya bagi tahu tadi don't ever letak dalam kepala kita kita nak hafal 30 juzuk untuk kita um, apa? melalui mission menghafal Al Quran. No. Menghafal Quran is experience, satu pengalaman dalam kehidupan kita kita semua kena cuba lalui walaupun sedikit. Saya tak mau nanti uh, sebab tu bila saya buat kaedah ni, misi saya pertama adalah untuk nak bagi kita seronok menghafal Al Quran. Uh, sebab saya dah lalui daripada saya kecil. Bila saya tengok anak-anak di sekolah-sekolah yang saya pergi talk sampai sekarang saya melihat di mata mereka, di wajah mereka ada satu perasaan yang tidak seronok, ada tekanan uh, jiwa mereka ni macam terpaksa sebab anak-anak kita ni dia dia tak sedar, dia tak sedar lagi. Kenapa dia nak hafal Quran? Kita sebagai parent hanya menyuruh, tetapi kita tidak menggalakkan, kita tidak memberi, membantu memberikan kesedaran. Kita hanya pergi belajar hafal-hafal. Kita paksa. Mereka tak faham mereka belum cukup matang macam kita semua kat sini yang mungkin sudah meningkat usia dewasa yang lebih faham dan boleh digest. Uh, sebab tu kita semua hadir kat sini adalah kerana kita sendiri nak cuba untuk nak menimba apa yang baik untuk diri kita. Kemudian uh, bila kita suruh, bila kita tak ada, bila saya tengok tak ada keseronokan tu ke, dan sekolah, pihak sekolah, pihak institusi pula hanya mengejar reputasi. Nah, ini satu perkara yang saya nampak macam ada ada wrongnya, ada salahnya. Uh, kita kita menyokong usaha ramai institusi ataupun pihak-pihak sekolah yang nak cuba mewujudkan program program hafalan Al-Quran, uh, even di UiTM sendiri pun ada Even di banyak sekolah-sekolah sendiri pun ada. Bukan hanya terhad kepada pelajar agama tetapi kepada pelbagai jurusan profesional. Yang kita sangat-sangat appreciate. Cuma perlaksanaan dia Perlaksanaan dan misi. Kerana institusi ni dia mengejar reputasi. Bila dia mengejar reputasi, dia nak melihat daripada jumlah. Dia nak melihat daripada sudut kuantiti. Uh, bila dapat joinkan program, kita buat program hafazan. Kita buat program, uh, okay kita akan melahirkan profesional hafaz. Uh, kemudian nanti para pelajar dia akan dapat uh, sijil itu dan ini sijil khatam 30 juzuk itu akan menjadi satu uh, kita kata satu poin untuk institusi tersebut uh, mewujudkan program-program ini supaya boleh menarik ramai orang dan ini telah menyebabkan uh, kefahaman masyarakat kita untuk menghafal Quran itu mula terhakis daripada satu sudut iaitu kita hanya nak mengejar apa yang indah khabar dirupa tetapi hakikatnya di dalam Allah yang Maha Tahu. saya bagi satu contoh, contoh mudah uh, some, saya rasa siapa parent yang pernah hantar anak-anak di hafal Quran pun akan mengadu masalah yang sama uh, anak dia hafal tak ingat, hafal tak ingat tapi juzuknya dah banyak hafalnya katalah sebelum juzuk tapi macam tak ingat-ingat dan believe me, trust me dan percayalah pada saya. Kalau kita ada face to face conversation dengan anak-anak kita, kita tanya berapa juzuk yang dia betul-betul ingat daripada 20 juzuk, daripada 10 juzuk, barangkali dia akan jawab mungkin 2 atau 3 sahaja atau satu atau dua sahaja atau mungkin tak berapa ada. Yang lain-lain mana? Semua dah pergi. Ini adalah mentaliti yang saya nak sahabat-sahabat ubah. Which is, bila kita nak hafal Al-Quran, kita nak jadi Al-Hafiz ataupun kita nak jadi Al-Habis. Kebanyakan kita nak jadi Al-Habis. Kita nak hafal Kursus. Habiskan. Yang penting habis-habiskan. Kita tak nafikan kelebihan yang fadilat kita boleh dapat daripada membaca Al-Quran. Itu tak dinafikan. Tetapi kalau misi kita untuk menghafal Al-Quran dan kita hafal untuk lupa What's the point? Macam kita makan tapi kita makan kita makan sebab apa? Kita lapar. Kita nak kenyang. Tapi kita makan untuk lapar. Kenapa kita makan? Macam tu kalau kita hafal Quran kita nak hafal-hafal. Kita dah habiskan a lot of times berjam-jam untuk kita menghafal Quran. But kita tak ingat. Kita tak dapat grab every single hafalan kita. Itu sangat menyedihkan. Kerana itu saya cuba nak ubah mentaliti ni dan sikap ni. Dan saya sendiri di sekolah saya apa yang saya cuba buat benda ni saya tahu agak baru bagi parent-parent. ramai parent bila nak hantar anak dia pergi sekolah dia nak anak dia, dia target anak dia hafal 30 juzul itu sangat bagus. Saya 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 sokong. Tetapi remember kita anak-anak kita sekarang bukan lagi seperti Imamul Bukhari. Bukan lagi seperti ulama-ulama dulu yang hafal memang super duper dahsyat. Kenapa? Sebab ulama-ulama dulu, orang-orang dulu menghafal macam mana mereka boleh dapatkan memori yang luar biasa adalah kerana mereka daripada kecil lagi mereka sudah biasa. Daripada umur 4 tahun lagi mereka sudah boleh menghafal Al-Quran. Umur 2-3 tahun sudah boleh membaca Al-Quran. Umur 4 tahun mereka sudah mula hafal Al-Quran. Umur 7 tahun standard pada zaman tersebut masyarakatnya sudah menghafal Al-Quran 30 juzuk. Kemudian hafal hadis, kemudian hafal syair, kemudian hafal ilmu-ilmu Islam yang lain. Otak mereka ni sudah begitu power. Sebab otak kita ni saya bagi tahu dia umpama uh, apa nama umpama muscle kita dalam kita melakukan exercise. Bila kita buat exercise, saya tak biasa lari. Saya tak biasa lari, saya nak jogging pun saya tak larat saya nak satu kilometer jogging pun saya tak mampu. Penat. Saya perlukan training, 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 training. Yang betul untuk saya asas stamina dan muscle saya supaya kita boleh tahan, kita boleh kuat untuk nak menghabiskan maraton. Kalau tak, saya tak mampu sama juga dengan otak kita dan mengatakan why kita susah nak hafal Quran. Kerana kita tak biasa. Tengok anak-anak kita umur empat tahun kita buat, bagi dia buat apa. Dia duduk main, duduk main gadget, duduk main tengok TV sampai ke besar tengok TV. Tak ada nak, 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 nak menggunakan otak untuk nak menghafal sangat. Paling, paling kita akan guna masa hari nak periksa sahaja. Sesekali, sesekali macam saya main bola sesekali. Saya tak teror main bola. Sesekali saya pergi main bola for fun. Bila saya pergi main, memang tak teror lah. Sebab, sebab kita tak, tak, tak betul-betul ikut landasan yang kita tak train tu sebab kalau kita nak jadi pemain bola profesional kita kena hadir latihan profesional but if kalau kita hanya main-main walaupun saya main hari-hari tapi kalau saya main hari-hari itu tak betul-betul uh, training yang mengasah kemahiran saya tak akan jadi hebat walaupun saya main hari-hari saya cuma main for fun mengisi masa tapi kita tengok pemain bola profesional Setiap hari mereka ada jadualnya Hari ni latihan macam ni Hari ni latihan macam ni Kalau kita tengok macam bosan je Tetapi kerana latihan itulah Dia punya otot semakin kuat Dia punya stamina makin kuat Skill, kemahiran, refleksi mereka ni Semakin tajam Begitu juga dengan otak kita Jadi sahabat-sahabat semua Jangan kecewa Jangan sedih kalau kata Kita sekarang ni kita rasa susah Nak mengakal usaha Sebab kita susah sebab kita tak biasa lagi. Dan umur kita semakin tua, sudah 30 lebih, 40 nanti, kalau kita tak biasakan hafalan kita ni biasa menghafal, sel-sel otak kita akan mula mati sikit demi sedikit dan kita akan semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Itu nature kita sebagai manusia. Tetapi kalau kita asah dari daripada sekarang, insya-Allah even sampai umur 40 nanti kita masih lagi ada hafalan. Hebat, umur 50 nanti kita insya-Allah masih lagi ada hafalan yang yang baik. So kita kena semua faham. Sebab tu anak-anak kita bila masuk ke sekolah pun ada yang boleh keep up, ada yang tak boleh keep up, ada yang lambat sikit keep up kerana pendedahan mereka sebelum itu. Ini ada ada ibu bapa yang marah sekolah. Kenapa anak saya lambat? Memanglah dah anak dia masuk sekolah tu dia baru nak start hafal. Dia baru nak dedahkan kat situ, kat rumah sebelum ni tak pernah. Macam mana mereka nak ada daya hebat tapi benda ni mengambil masa. Mungkin kalau saya sahabat saya yang pernah melihat video-video saya dengan anak-anak murid saya yang hafal uh, saya bagi latihan untuk dia hafal gila-gila tu kan. Nak tanya hafal kalau kenal lah nak tanya nombor ayat boleh jawab, nak tanya baris-baris pun boleh jawab, nak tanya muka surat mana, nombor muka surat dia boleh jawab, surah apa, nak ta nak tolak tambah 100 ayat sebelum 200 ayat selepas, ayat-ayat yang confuse mereka boleh jawab. Tapi kalau contoh kan kalau sahabat-sahabat kenal lah sebahagian anak-anak murid saya ni pada awal dulu macam 3 tahun lepas masa saya bersama dengan mereka, kita akan rasa macam tak percaya mereka boleh sampai ke tahap ni sebab mula-mula dulu menangis-nangis, hantu-hantu kepala kat dinding, uh, tak, tak, sus tak nak menghafal dan sebagainya tapi hari ni MasyaAllah, tabarakallah mempunyai hafalan yang begitu baik latihan kerana kita dah lalui proses tersebut dengan intensif apa yang saya cuba terapkan kepada mereka. Jadi kalau sahabat-sahabat nak hafal Quran mesti beransur-ansur tahap per tahap. Tak akan boleh sekarang kalau saya tunjuk cara menghafal tu hari ini, esok, tu, seminggu ni semua dah tiada menghafal. No, cannot. Saya sendiri dah melalui. Tadi saya dah bagi tahu macam mana uh, saya dulu masa saya kecil tu saya nak hafal Quran sampai saya menangis-nangis. Nak hafal satu muka surat tu satu hari saya tak mampu. Menangis-nangis. Sampailah Allah dah bantu, Allah mudahkan. Uh, kemudian saya mampu untuk nak menghafal satu muka surat dalam masa lima minit. Itu bukan datang secara tiba-tiba. Bukan kerana orang kata saya mungkin terror ke apa Tak. Tetapi ialah mungkin kerana proses yang kita lalui dan itulah yang saya nak cuba sampai dan kongsikan. Saya tengok macam-macam. Kita tahu ada macam-macam kaedah. Tapi uh, a sahabat, sahabat kena sedar apa pun kaedah-kaedah yang diberikan ni subjektif juga. Ada kaedah yang sesuai dengan kita, ada kaedah yang kurang sesuai dengan kita. Tengok kepada macam mana otak kita berfungsi. Uh, saya dah pergi untuk nak menimba tentang kaedah menghafal Quran. Saya dah menimba ke pelbagai tempat. Saya pergi ke Maroko Uh, saya pergi ke Mauritania. Uh, Mauritania ni kita panggil sebagai Shankiti. Shankit ni adalah tempat yang kita semua orang yang belajar pengajian agama Islam ni kenal. Ni adalah manusia-manusia sekolah-sekolah mereka ni antara yang memiliki hafazan yang terhebat dekat dunia. Subhanallah. Uh, dia boleh telan buku-buku berjilid-jilid tu. Dia bukan membaca ya, dia hafal. Kamu telan, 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 telan dalam kepala. Saya sampai wonder macam mana mereka hafal. Saya pergi travel pergi sana. Tu kat Afrika tu. No. Dia saya pergi sana, pergi Maroko dulu, tengok tempat madrasah tradisional saya tengok memang subhanallah cara mereka sangat tradisional uh, sebab tu, sebab negara mereka ni agak kebelakang sikit jadi cara mereka sangat tradisional, jadi hafazan mereka ni ada kelebihan tertentu dan uh, umpamanya mereka tak ada distraction tak, tak banyak distraction mereka hafal hafal tak ada nak tengok gadget, tak ada internet, tak ada nak ni semua dan cara mereka menghafal atas papan tu semua ada konsep dan ada uh, kaedah dia. Saya cuba menimba daripada tempat-tempat tu tapi bila saya nak olah untuk anak didik saya dekat sini uh, saya tengok kita tak mampu. Uh, berganda tak mampu sebab cara kehidupan kita uh, IQ kita yang tak biasa tak mampu. Anak kita akan give up kalau saya apply kan Uh, Metod metode menghafal yang saya timba daripada bumi Mauritania dan dan tempat tradisional Maroko tersebut uh, dan uh, saya olah sikit saya mudahkan sikit uh, dan saya terapkan kepada kepada anak-anak oh, didik saya yang saya ajar mereka menghafal Al-Quran jadi semua faham kaedah ni depend kepada banyak factors yang pertama sekali soalan bagi siapa yang tanya kepada saya, Ustaz saya nak hafal Al-Quran, macam mana cara terbaik untuk saya hafal Al-Quran? The first question yang saya akan tanya kepada semua, even semua sahabat-sahabat yang kat sini. Berapa lama masa yang kita boleh istiqamah peruntukkan setiap hari untuk diri kita bersama Al-Quran? Answer this first dan saya akan answer that question. So it's very important. Ramai kata nak hafal Quran tetapi tak ada nak bagi masa pun untuk menghafal Quran. Oh, how? Tak boleh. Dia mesti whatever teknik sekalipun tapi kalau kita tak ada masa untuk kita menghafal Quran, never dream of it. Kita kadang-kadang dengar uh, apa nama orang menghafal Quran ni kan, dia mesti ada beberapa hours untuk dia untuk dihafal-hafal-hafal. It's very important. Tak ada hafalan yang melainkan kita is truly genius yang kita boleh hafal sekejap dalam masa yang singkat dan tak lupa. Ya, yeah. ada ada jenis orang yang dia boleh hafal cepat. Tetapi bila kita hafal cepat, konsekuensi dia kita cepat lupa. Saya tak pernah menyokong idea menghafal al-Quran dengan cepat melainkan pelajar itu memang pelajar yang luar biasa yang Uh, rare sikit dia punya daya memori dia kita ada dengar ada pusat yang nak tekan pelajar dia boleh menghafal Al-Quran dalam 6 bulan saya kalau baca berita-berita macam tu saya senyum je sebab saya dah tahu saya dah lalui prosesnya mustahil saya sendiri pun hafal dulu 5 bulan uh, tetapi sangat-sangat mencabar untuk kita menghafal dengan kuantiti yang banyak dan kita boleh menjaga al-Quran dalam yang banyak itu dalam masa yang sama sukar melainkan kita ada memang kita ini 24 jam kita dengan Quran se sebanyak mungkin masa kita dengan al-Quran yes maybe ataupun kita mempunyai kecerdasan yang luar biasa sikit yes boleh jadi tetapi saya bercakap ni atas capacity majority uh, Kebiasaan kita Masa pun separuh-separuh Sekolah-sekolah tafiz sekarang pun banyak Untuk integrate Nak akademik, nak hafazan Saya pun antara yang saya Saya tak kisah, okay je Siapa nak integrate Quran dengan akademik But Bila sekolah tanam 30 juzuk untuk anak-anak tu hafal dan dia nak kena kejar akademik SPM lah benda-benda yang dia nak ambil, ambil, ambil ni percaya pada saya majoriti pelajar akan tinggalkan Quran believe me walaupun secara atas kertas dan ini ramai daripada guru-guru tahfiz sendiri pun cerita kepada saya walaupun atas kertas mereka paskan pelajar itu dari sudut hafazan tetapi anak-anak itu hanya menghafal untuk sekolah Bukan untuk hafal diri sendiri. That's why kalau katakan semester ni mereka kena hafal lima juzuk. Habis lima juzuk, dah mereka lupa. Satu sampai lima tu dah lupa dah. Next semester katakan enam sampai sepuluh. Enam sampai sepuluh tu dia, dia, dia cuma hafal masa tu je. Next lagi semester tahun hadapan dah tinggal semua tu. Yang penting dapat sijil. Itu itu mentaliti orang kita sekarang. Saya tak mau benda ni. Saya tak sebab saya rasa macam buat apa? hafal untuk lupa. Baik guna masa tu untuk tadabbur Quran, itu lebih bermanfaat. Nak hafal demo kalau kita tanya mungkin 2 3 jam spend tu hafal. But you hafal, you hafal and you you forget, you, you, you lupa. Semata-mata nanti we can proud of people gitu kita cakap oh kita hafal Quran. Uh, tapi nanti nak suruh jadi imam tarawih 3 juzuk baru tahu cuak kan. yang ha, itu itu apa yang saya maksudkan. Sebab tu ubah mentalis. Saya bagi tahu pada every parent yang menghantar pada sekolah saya, saya bagi tahu mission kami bukan 30 juzuk. Sebab anak-anak ni berbeza. Kita meraihkan setiap anak. Ada anak mungkin dalam tempoh ni dia boleh hafal sekian banyak. Ada apa yang kurang. Ada anak hafal susah nak hafal. Tetapi sekali dia hafal dia susah nak lupa. Ada anak-anak yang hafal laju tapi dia cepat lupa. Ada anak yang sederhana, ada anak yang begitu dan begini. Kita semua manusia begitu. Allah dah jadikan fitrah kita, ikut daripada persekitaran dan cara hidup kita. Jadi, kita bila hafal ingat, tukar soalan. Saya nak parent, dan saya beritahu pada parent-parent anak-anak diri -anak saya, parent cu ubah. Daripada soalan tanya pada anak, dah berapa juzuk hafal sekarang, tukar. Berapa juzuk jaga. Berapa juzuk yang dia ingat sekarang. Itu soalan yang penting. Saya dulu, ya Allah, sebab takut soalan parent nak tanya, Uh, berapa juzuk apa berapa juzuk apa saya sampai dulu duk tipulah. Oh dah sudah dah bawa, bawa dah 6 juzuk dah. Lepas tu tanya bulan depan dah naik 7, tanya bulan depan dah naik 8 lah. Padahal tak pun. Padahal tak ingat apa pun. Uh, itu apa yang kita pernah lalui dan kita faham. Dan kita nak ubah uh, apa nama mainstream punya hafalan ni uh, cara pemikiran orang-orang kita menghafal Quran don't ever target sebanyak itu. Kalau nak buat program, kalau ada institusi sekolah nak buat program Buat dengan kadar yang makul Kadar yang make sense Anak-anak sekarang ni duk busy, duk tertekan dengan akademik sampai tingkatan lima Kita nak paksa dia boleh hafal 30 juzuk Bukan kata tak boleh, boleh Tetapi mencabar sangat Dia kena ada guru yang baik Dia kena ada karakter yang baik Dia kena ada pelbagai faktor yang baik yang mana benda ini kalau ada pun mungkin ada pada segelintir sahaja. Kalau kita letakkan katakan sampai tekata 5, anak-anak ni boleh menghafal sepuluh juzuk dengan baik. Sepuluh juzuk dengan baik. Tanya kat mana sepuluh juzuk tu dia boleh jawab. Itu bermakna. Itu okey. Itu jauh lebih baik daripada kita letak tiga juzuk tapi apa, apa pun tak ada. Saya beritahu kenapa. Kenapa pelajar hafal Quran tension? Mereka tension kerana mereka tak ingat apa yang mereka hafal, tak seronok nak mengulang, cuba bayangkan. Katakan anak-anak tu dah juzuk 8. Dia nak kena ngulang juzuk 1 2 3 4 5 6 7 8. Katakan juzuk 3 4 5 tu dia tak ingat. Macam mana dia nak mengulang? Berapa masa yang dia kena peruntukkan untuk nak mengulang juzuk 3 Tiga tu mungkin berhari-hari dia nak ulang balik pun mungkin tak dapat-dapat. Tengok kau bersama Adi dah hilang langsung ke hilang sikit-sikit ke macam mana. Mungkin satu minggu, dua minggu nak cover. Baru cover yang ni yang belakang tu dah lupa balik. Baru cover yang ni, ini pula dah lupa. That's why it's very important untuk menghafal Al-Quran. Ini semua mesti saya kena sebut ni semua. Iaitu kita kena mula daripada satu persatu asas tu memang kena strong Big, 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 big Kuat daripada awal Katakan kalau kata sahabat-sahabat kat sini nak hafal Daripada juzuk satu Okay Jangan Juzuk satu, juzuk dua, juzuk tiga, juzuk empat Lepas tu nak, baru uh, nak mengulang Never Every single muka surat Ayat yang kita hafal Daripada situ kita dah hafal dengan kuat Bina bangunan tiang tu yang saya bagi tahu contoh kita bina bangunan. Kalau daripada awal kita dah rancang, daripada awal kita dah set ini pelak ni kat mana, wire dia keluar kat mana, apa nama susunan macam mana mudah. Bila kita build siap bangunan tu dah perfect. Tetapi kalau kita siapkan bangunan, lepas tu baru kita nak fikir eh kat sini lah kita letak pelak, kat situ kita letak pelak, situ kita tarik lampu. Dia nak kena hack balik bangunan tu. Nak kena pecahkan dinding, nak kena itu, nak kena ni balik dah pening dah susah lah. Selaru lah. Hafal Quran pun almost macam tu. Biar daripada awal kita hafal. Satu per satu. Sebab tu kalau orang tanya dan biasanya saya nak kongsi kaedah penghafal Al-Quran ini, remember, it's gonna be slow Ya, yeah, sebab saya tak cakap kalau kalau uh, orang depan saya genius, cepat gila hafal is different story. Tapi kalau kita is normal human being, it's gonna be slow. Jangan estimate yang kita boleh hafal satu bulan satu juzuk. No. Sebab apa? Sahabat-sahabat kat sini kerja. Sahabat-sahabat kat sini ada yang uh, apa nama mengaji dekat dekat tempat pengaji pusat pengajian tinggi nak belajar itu lagi. Kang komitmen uh, family Kang itu dan ini How long Masa yang kita boleh istiqamah Itu soalan yang sebab tu saya tanya Is very important Kita ada satu jam sehari Kita ada dua jam satu hari untuk Quran Tanya itu Baru kita tahu berapa kadar Yang sepatutnya kita hafal Dalam masa satu hari Okay Saya nak kongsikan kaedah Kaedah ni Is the best Kalau kata sebenarnya kaedah tu boleh dicuba Haa uh, dan saya boleh pantau sendirilah, boleh tengok sahabat-sahabat uh, mengulang dan saya bantu daripada sudut tu but saya boleh bagi satu uh, apa nama, kaedah yang yang kita kena istiqamah hafal saya mengajar pelajar-pelajar yang hafalan Al-Quran di universiti masalahnya adalah pelajar tak boleh mendisiplinkan diri untuk masa selalu kata tak ada masa, nanti bila nak tasmid baru nak hafal macam mana, tak boleh mesti saya kata hari-hari Biar sampai macam kita dah terniang-niang hafal Quran tu. Siapa yang boleh ikut nasihat saya, insya Allah dia akan dapat hasilnya. dia. siapa yang tak ikut memang boleh clear. Boleh saya nampak lah. Daripada hafalan tu boleh nampak. Kita selalu bagi alasan kita tak ada masa. Tapi sebenarnya kita ada banyak masa. Sebagai satu contoh saya sendiri. Antara masa yang terbaik saya gunakan adalah ketika mana saya sedang driving. Katakan kita pergi kerja 30 minit, balik 30 minit. Dalam masa 30 minit kita tengah driving, berapa banyak saya boleh mengulang? Daripada saya tengok pokok-pokok kat sebelah kanan kiri, baik saya hafal, baik saya mengulang. Pemandangan yang sama je saya menghadap hari-hari. Ulang, ulang. Tapi macam mana kita nak mengulang dalam keadaan kita driving kalau kita tak hafal betul-betul, kita tak ingat betul-betul. Now, saya bagi surah pendek supaya semua boleh ambil konsep tu dan apply kan. Sekarang ni mungkin kita nak hafal um, surah yang semua family apa? Qul a'udzu nas Okey, saya bagi contoh. Tapi kiaskan ikut kemampuan masing-masing. Katakan satu hari kita hafal satu ayat. Katakan. Tapi siapa mampu hafal sepuluh ayat, gandakanlah. Saya ni nak nak mempermudahkan contoh. Kalau kita hafal satu hari satu ayat. Qul a'udzu bi rabbin nas. Jangan move daripada ayat satu sampai ayat dua melainkan kita dah lancar kita tahu. Bayangkan dalam kepala kita bila kita hafal ayat tu terus kita imagine numbers. Jangan nanti bila dah hafal satu juzuk, ustaz macam mana saya nak hafal nombor-nombor ayat lah masa tu susahlah sikit. Boleh. Tetapi lebih baik kalau kita daripada awal. Sebab masa tu dia dah tertanam dalam diri kita. Ulang. Okay. Saya mula saya bagi tahu is cara orang Mauritania Syangkiti dia menghafal. Every single ayat dia orang akan mengulang tengok satu ribu kali. Satu ribu kali. Ol tengok قل اعوذ برب الناس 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 قل اعوذ برب apa apa ayat even kalau kata kita hafal surah al-baqarah alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin but remember bila kita masa kita tengok tengok Tengok. Maksudnya tengok setiap satu word perkataan nombor ayat tu satu tu. Ayat satu tu ulang. Ayat kat mana? Sampai kalau kita boleh ulang sebanyak tu saya, Tapi untuk anak-anak di -anak saya, saya tak kata dia seribu kali lah. Seribu kali ni pening kita. Tapi untuk permulaan saya syorkan. Untuk bagi orang yang baru nak start al Quran, saya syorkan. Ulang seratus kali. Paling malas lah tu. 100 kalilah bagi diskaun. Anak murid dulu, anak murid saya dulu saya suruh 500. Tapi 100 tengok. Jangan bila kita dah ingat, contoh kita rasa baca 30 tu kita dah ingat, kita mula Alif Lam Mim zalikal kita aulum rahim fi hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim zalikal kita aulum rahim fi hudan al Jangan. Time tengok 100 kali tengok. Sam pai kita rasa benda tu dah screenshot dalam kepala kita nampak ayat tu alam min dalika kitabullah raifif kita dah ingat time tengok-tengok sebab tu bila kita boleh tengok halus betul-betul kita boleh tahu detail la raif fi muttaqin every perkataan tu kita boleh nampak selepas 100 kali tengok kebiasaannya insya Allah bila kita dah ulang 30 kali tengok betul-betul fokus sebenarnya kita dah nampak dah kalau ayat tu tak terlalu panjang kita dah, dah boleh dah boleh ingat lah time tu teruskan jangan tak tengok tengok sampai 50 kali kita dah mula bosan sampai 70 kali kita dah rasa macam dah pening ulang benda yang sama teruskan sampai 100 bila tahap bosan tu maksudnya sebenarnya kita dah mudah tapi ingat Otak fokus. Jangan macam otak fikir lain. Kulang-kulang turun binas mana kena. Kulang-kulang turun binas mana kena. Otak fikir, kejap kat ke kampung, kejap minum. Sebab itu akan mengganggu kualiti hafalan kita. Then, ini saya bagi situ satu ayat. Siapa yang buat sepuluh 10, 10 ayat tu, buatlah sepuluh ayat macam tu. Esoknya, kita tambah ayat kedua. Kulang-kulang turun binas, malikin nas. Malikin Nas, Malikin Nas, Malikin Nas. Buat macam yang sama ayat yang baru, hafalan yang baru. The same thing, seratus tengok, seratus tak tengok. Apa kita nak buat dengan hafalan semalam? Qul a'udzu birabbin nas. Baca tengok lagi, tengok macam yang sama, lima puluh kali, lima puluh kali tak tengok. Okay, maksudnya, yang terbaru, hafalan yang terbaru, seratus kali tengok, Seratus kali tak tengok. Hafalan yang semalam lima puluh kali tengok, lima puluh kali tak tengok. Understand? Yang sama. Tambah lagi satu ayat. Ulangul terima malikin nas ilahin nas ilahin nas ilahin ilahin nas seratus kali tengok, seratus kali tak tengok. Uh, malikin nas yang semalam lima puluh kali tengok, lima puluh kali tak tengok kul a'udzu birabbin nas yang kemarin 25 kali tengok 25 kali tak tengok every tu kurangkan kurangkan separuh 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 sampailah nanti hari keempat uh, yang yang ayat yang terbaru sama 100 kali tengok 100 kali tak tengok yang semalam punya 50 50 kemarin punya 25 25 yang 4 hari sebelum punya 12 kali 12 kali sampailah kita akan membaca begitu ayat yang sama sampai dalam tempoh 6 atau 7 hari iaitu seminggu. Maksudnya setiap hari ul a'udzu birabbinas ayat pertama tu dia akan berulang sampai 7 hari kita akan baca yang sama. Cuma kadang kita kurang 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 kurang. Itu yang first tips. Uh, jadi mungkin persoalan yang paling banyak sekali yang akan tuan-tuan sekarang ni terfikir is berapa lama saya nak gunakan masa tu Ustaz? Ha, sebab tu saya bagi tahu don't push too hard on yourself. Ukur masa yang kita adil. Jangan ukur hari ni tahu kita hafal ayat tu. Kita kena ukur tujuh hari punya. Sebab kita nak ulang benda yang sama. I Ingat, hafalan yang baru mesti kita kena ulang at least satu minggu tu kita akan hari-hari kita baca. Sebab hafalan yang paling baru, hafalan tu masih tak kuat. Masih lagi macam goyang-goyang. Dia masih masuk dalam short term memory. Ulang esok, ulang lagi esok, ulang lagi esok, ulang benda yang sama lagi esok sampai seminggu yang sama. Hafalan tu nanti dia akan masuk ke dalam long term memory yang insyaAllah kita susah nak lupa tips yang pertama. So repetition is very important macam Bruce Lee bagi tahu aku lebih takut orang yang practice seribu kali kick yang sama daripada orang yang buat seribu kali kick yang berbeza tenangan. Sebab repetition yang akan membuatkan kita strong. Tips yang kedua. Bila kita nak hafal, kenapa kita selalu lupa? Sebab kita tak boleh imagine apa yang kita hafal. Betul tak? Kita hafal ni ikut mulut je. Bila orang tanya, suruh apa? Tak ingat dah. Tak nampak dah kat mana. Hafalan yang paling strong kita adalah bila mana kita boleh imagine benda tu kat mana. Sebab tu, kita boleh ingat benda-benda yang kita nampak dengan mata kita ni lebih kuat. Contoh, kita tengok filem. Siapa yang tengok filem, dia tengok sekali, dua kali tengok, dia dah boleh ingat dah. Lepas ni apa, lepas ni apa, lepas ni apa, mungkin dialog-dialog tu pun sebahagian dia dah boleh ingat. Dia nampak dia boleh kaitkan dengan relatekan dengan situation yang dia lalui. Kita masuk bilik. Rumah kita, kita masuk bilik dalam rumah kita itu hari-hari kita masuk, kita tengok kita dah tahu lah. kat mana pelak, kita tutup mata ataupun black out pun kita tahu. Pelak kat sini langkah berapa kali sampai katil because of benda tu ada dalam kepala. Al-Quran kita hafal, kita tak buat macam tu. That's unfortunately. Bila kita hafal, kita hanya bergantung pada mulut kita. Sebab tu saya bagi tahu bila hafal, fokus, fokus dengan mata dan kepala. Remember catch the moment captured. Sebab apa bila saya buat bila saya dok buat kaedah hafalan al-Quran visual um photographic memory itu kaedah nak menghafal photographic memory. Training mula-mula ni memang susah. Sebab tu saya kata banyak banyak-banyak kali ni mula-mula rasa tension ya Allah. Tapi percayalah every day sahabat-sahabat buat benda yang sama macam saya bagi tahu ni. Tengok after one year. After one year, uh, kita akan tengok perubahan dalam memori kita. Kita akan semakin strong, akan semakin padu dan hafal. Jadi bila kita nak hafal visual, orang tanya macam mana student saya boleh jawab, oh lima ayat sebelum, 34 ayat sebelum, 37 ayat sebelum, dia tahu setiap baris because pendekatan yang kita guna. Semua fokus kena tinggi, setiap baris tu berhenti kat mana tengok. Sebab kita dah ulang banyak kali, kalau betul-betul kita tumpu kita tengok masuklah dalam kepala kita dah. Tapi memang kalau kita guna mulut je ya, kita tak gunakan mind kita untuk nak capture that moment dia tak akan jadi. Jadi itu sangat penting. Dan macam mana cara, cara mudah nak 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 ada hafalan begitu? Iaitu setiap kali kita tambah ayat jangan tambah ke depan melainkan kita boleh reverse back. Contoh kita hafal tiga ayat. Kul a'udhu bi nas, malikin nas, ilahin nas. Ayat selepas tu, min syarril waswasil khannas. Jangan tambah min syarril waswasil khannas. Selagi kita tak boleh baca lancar reverse. Ilahin nas, malikin nas, kul a'udhu bi nas. Kul a'udhu bi nas, malikin nas, ilahin nas ilahin nas, malikin nas, qul a'udhu birabbin nas. Kenapa saya uh, galakkan untuk hafal macam ni? Sebab kalau kita tak akan mampu imagine kan, kita tak akan mampu baca secara reverse melainkan kita dah boleh imagine dalam kepala lokasi kedudukan setiap satu ayat. Betul tak? any surah take it even kalau saya kata okey baca qul huwallahu ahad kalau baca straight semua boleh apa ya? semua boleh baca qul huwallahu samad tapi kalau saya kata okey go back reverse eh kejap kita tak boleh kita kena kira dulu jaja apa yang pertama yang kedua apa dah tak ingat dah lam yakul lahu ya kita dah tak boleh kita tak nampak but kita boleh baca reverse bila mana visual hafalan kita dah strong. Kita dah nampak oh ni ayat ni, ayat sebelum, ayat sebelum, ayat sebelum ni. Sebab kita guna mulut biasanya kalau wallahu Allahu Sama, milid wala milad wal mikullahu kufun ahad. Tapi kita tak imagine wala mikullahu kufun ahad, lam milid wala milad Allahu wallahu ahad. Kita tak nampak kedudukan ayat tu. That's why kita tak boleh reverse. Ini untuk hafalan saya galakkan. Ini bukan untuk bacaan. Ini untuk hafalan. Praktis untuk nak kuatkan ah uh, memory kita. So don't tambah ayat before you can reverse. Ha, ini if kita nak ada photographic memory lah. Memang susah mula-mula. Tapi believe me, insya-Allah bagi masa sikit, setahun, setahun lebih, then ni nanti kita akan rasa. Itu latihan dia. Dan kita akan rasa otak kita ni macam berdenyut. Sampai dia boleh relate That's why kalau orang tengok kalau, kalau cuba sesiapa yang tak tahu tengok kat YouTube type je Kamilin Safia. Safia ni anak murid saya yang paling top lah. Macam mana kalau tengok soalan-soalan diberi kepada dia macam mana otak dia laju gila dia tak payah fikir pun. Tak payah macam uh, eh uh, eh tanya je pop, tanya je Tahu surah ni, surah tu, surah ni, surah ni, tonggam, tonggam belakang, muka surah baris semua dia, dia sharp dia tahu. Macam mana dia boleh jawab begitu pantas sebab tu orang panggil dia, dia komputer kan. Latihan ni kita buat ni daripada awal. Dan dia someone yang very focused and committed. Dia buat, dia buat, dia buat. Dulu dia tak hafal macam tu. Dulu awal-awal dia punya susah, dia punya masalah pun banyak macam-macam. Tapi once dia dah dia dah berubah, subhanallah. Allah Allah bantu kejayaan. So ingat itu dia. kemudian dan jangan sesekali tambah selagi mana kita tak selagi mana kita tak boleh buat yang ingat apa yang saya bagi tahu. And uh, it's a very important tips yang mungkin uh, saya nak kongsikan yang terakhir hari ini iaitu setiap kali kita hafal biarlah ada kalau ada hari-hari kita ada partner yang boleh tebuk kita. Tebuk ini very important tuan-tuan. Sebab tu saya kalau siapa yang tengok video-video saya dengan anak, -anak murid tu dia boleh tengok lah kan. Um, saya suka main tanya-tanya mereka, mereka tanya ni balik, mereka tanya kalau boleh kita ada partner hafalan. Why? Sebab kalau daripada awal let's say kul a'udzu birabbina. Nah, Ini saya bagi contoh mudah. Gunakan pada ayat-ayat lain. Kita hafal tadi. kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kawan kita hari-hari dia akan tanya. Peruntukkan 10 minit main tebuk-tebuk. Okay. Malik. Dia tanya satu perkataan yang susah-susah. Malik. Ayat berapa? Kita mula-mula sekejap eh. Malik, oh Malikin Nas. Oh ayat, ayat tiga, ayat tiga. Mula-mula slow sikit. Dia tanya balik. Birabbi. Kita pun birabbi, birabbi. Oh, oh kulaudu birabbi Nas. Ayat satu, ayat satu. Tapi cuba bayangkan hari-hari daripada awal, hari-hari soalan yang sama ditanya. Apa yang akan jadi kita akan improve a lot. Kita dah dah biasa dengar, dah selalu dengar. Kita pun dah practice dah oh Malik ah tiga. Ah biar satu. Nas eh jap Nas ada tiga, tiga tadi kita hafal. Kalau orang terbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Tiga ayat setakat yang kita hafal. Oh Anas, orang tanya Anas ada berapa ada berapa dalam surah Anas? Ah ha, setakat kita hafal tiga ayat tu, tiga. Sebab dia pelbagai pelbagai soalan tu yang bertanya akan dapat faedah. Yang ditanya akan dapat faedah. Saya beritahu ini amalkan untuk kita dan anak-anak kita kat rumah kalau kita surah apa Quran. That's why saya, saya galakkan untuk kita praktis sendiri dengan anak-anak kita. Kita, anak kita main game ni. So, semua orang akan uh, akan nampak kesan dia daripada awal. Kalau amalkan tiga tips yang saya berikan ni, insyaAllah you can feel dia punya perubahan dan kesan. Baik, saya buka sikit soalan untuk uh, siapa yang nak bertanya. Ya, tengok kat mana soalan, -soalan yang ada ya. Eh? Uh, dekat chat sat. Uh, ada setakat ni ada dua dua soalan. Uh, doktor boleh, boleh tak? Saya, saya tak nampak ah, eh? saya tak tahu nak klik kat mana. Oh, chat. Oh, ada ada ada. ada. Okey, um, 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 um. Doktor boleh tak waktu mengulang tu sambil tengok dan ingat maksud ayat? Of course, itu apa yang saya buat. Kalau siapa yang nak improve kefahaman dia dalam ayat, uh, especially dia ada experience dalam bahasa Arab, ataupun dia nak tambah sikit-sikit vocab dalam bahasa Arab, is very important. Because, saya bagi tahu kenapa, hafalan kita akan lebih mudah dan cepat dan kuat if kita boleh faham ayat. Bila kita faham ayat, kefahaman tu dia dah membantu kita. Oh kita tengok oh ayat ni sampai ayat ni, ni tentang story Allah cerita pasal Nabi Musa dengan Fir'aun. Uh, ayat ini Allah cerita macam mana Fir'aun itu tenggelam. Wa idh faraqna wa idh waraqna abikumul bahara fa anjaynakum wa ala Fir'aun awa antum tanzurun. Kita boleh tahu ayat dalam ayat 50-52 ni semua. Ayat dalam surah Al-Baqarah ni Allah cerita pasal tenggelam uh, tenggelamnya Fir'aun. Oh ayat apa lagi Ustaz? Ayat-ayat ni So penting siapa yang boleh ada debt kelebihan tu gunakan tu untuk nak membantu hafalan masing-masing. Ada yang tanya lagi. Assalamualaikum, saya nak tanya adakah penjagaan hati penting dalam proses menghafal Quran? Definitely penjagaan hati is very important. Macam mana kalam Allah nak masuk dalam hati kita kalaulah hati kita ini penuh dengan maksiat? Ingat kata Imam Musyafi'i ketika mengadu kepada gurunya Imam Syafie uh, uh, Waqi bin Jarrah, "Shakawtu ila waqi'i isu hifdhi." wa fa ila tarkil ma'asi fa inna ilma nurun wa nurullah la yuhda li dia kata aku mengadu pada wakil kenapa aku susah nak menghafal sekarang wakil pun bagi tahu aku supaya jangan campurkan maksiat dengan apa nama kalamullah kerana macam mana nak mix kalamullah ke dalam hati yang penuh dengan maksiat yang selalu melanggar perintah-perintah Allah so it's a very important bersihkan diri daripada hasad bersihkan diri daripada iri hati, dengki, takabur dan sebagainya sebagainya benda ini kerana ini semua akan menghalang daripada kita mudah untuk nak menerima Al-Quran kalamullah. Yang kedua ditanya bagaimanakah penjaga pemakanan dan seharian dalam mempergunakan kehafalan. Uh, nasihat saya mudah, tak ada pantang larang yang banyak. Makan makanan yang halal dan tayyiban, halal dan tayyiban. Halal asalkan halal, asalkan tayyiban ni maksudnya benda yang baik. Janganlah makan makanan yang boleh menyebabkan kita sakit Sebab kesihatan ini, kesihatan tubuh badan menandakan kesihatan akal yang baik juga Dan kesihatan minda ini sangat important related dengan pemakanan Daripada sudut kalau kita duduk makan benda-benda yang merosakkan kesihatan kita Kita rasa mudah lesu, kita rasa tak cergas Dan ini akan memberi efek secara tak langsung kepada memori kita Uh, makan makanan yang saintifik kata baik untuk minda kita yang mengandungi DHA, omega 3 dan sebagainya ini semua membantulah daripada sudut tu. But ingat suplemen tak akan berkesan kalau kita tak exercise. So ingat exercise minda, terapi hafal Quran, menghafal ni semua penting itu exercise kita. Tak ada guna kita duk makan protein, whey protein, keratin, kita ambil uh, steroid dan sebagainya. Tetapi kita tak pergi gym untuk exercise. Macam mana muscle kita nak besar kan? Uh, begitulah konsepnya. Bagaimanakah lifestyle orang yang menghafal Al-Quran? Lifestyle menghafal Al-Quran, uh, of course ingat lifestyle kita bila kita ber... Uh, Ber, ber, menghafal Quran, biarlah akhlak kita itu penting dengan akhlak Al-Quran. Macam mana orang kata Nabi SAW, kana khuluquhul Quran. Nabi ini akhlaknya adalah Al-Quran yang macam Al-Quran yang berjalan di atas muka bumi ini. Remember, akhlak kita ini is very important. Akhlak Al-Quran yang kita hafal untuk kita tunjulkan kepada uh, orang sekeliling dan kepada diri kita dan Allah juga. Soalan seterusnya, Assalamualaikum Doktor, apakah pemandangan Doktor pasal orang yang menghafal Quran guna CD, handphone, berdengar syariah -syari yang terkenal seperti Syudah Mishari dan lain-lain? Oh ya, yeah. um, saya ada sahabat yang buta tapi dia boleh menghafal Quran berdasarkan dia dengar kepada CD-CD uh, inilah. Uh, bila, ingat, bila kita nak menghafal dia ada tiga cara. Satu kita hafal mulut je, ni yang paling weak. Kemudian kita ada hafal visual yang saya ajarkan tadi. Dan kemudian kita ada hafal secara audio. Audio ini adalah kita lebih mendengar, kita serap, kita serap. Sebab tu saya sebenarnya nak bagi tahu is menghafal ni ada there are a lot of uh, ada macam-macam kaedah. Sebenarnya sebab tu saya saya juga dia juga subjektif. Kerana manusia ni ada yang jenis uh, visual learners. Uh, dia jenis yang mudah untuk nak menyerap dengan secara visual. Ada juga manusia yang mudah dari sudut audio learners. Uh, dia dia mudah untuk menyerap kalau dia dengar, dia dengar kita boleh tengok tau dan dia ada test-test yang kita boleh tunjuk kita boleh bagi tahu oh dia ni lebih mudah visual dia ni sesuai dengan audio punya bentuk yang ni lebih kinestetik punya punya jenis yang dia kena ada movement, dia kena ada ni semua is different human being dia ada pelbagai kaedah but saya suka guna semua maksudnya visual dan saya suka juga guna dengar macam bila kita dengar ni ni jangan dengar sambil otak kita tak ikut bila kita dengar, ingat dengar apa yang kita hafal atau apa yang kita nak hafal dan otak kita follow, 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 follow. Yang itu akan membantu. So kalau kita, tapi kalau 100% kita gunakan kaedah uh, audio learners, maka kita tak, tak dapat tak dapat nak visualize lah sebab kita guna otak semata-mata. But I would like untuk jadikan audio punya uh, cara menghafal mengulang adalah sebagai sokongan kepada visual punya hafalan. Sebab audio yang yang ya, kita train audio punya learner yang baik dia akan membantu kita punya hafazan. Contoh saya hafal hafal, -hafal secara visual bila sebelum saya tidur atau saya naik kereta saya buka uh, CD. Katakan hari ni tadi ataupun saya nak ulang juz dua. Saya dah ulang juz dua dan saya buka balik CD ke YouTube ke dengar balik ulang tu sambil otak saya follow. Dan saya terus kadang-kadang contohnya Alif Lam Mim. Bila saya, bila dia sebut je zalikal kitab, saya terus imagine oh perkataan akhir dia lil muttaqin. Ni ayat 2. Zalikal kitab bila rafa'a tu dan muttaqin. Maksudnya otak kita follow apa yang dibacakan. Jangan kita buka je kita buat dono je tengok sana sini bersembang. Tak dapat tak dapat faedah lah untuk nak menghafal. Okey. Ah soalan yang seterusnya. Sama dengan doktor ada beza tak teknik untuk hafal Quran dan teknik untuk hafal hadis? Ya Um, sebenarnya boleh dipakaikan Quran dan hadis. Cuma saya bagi tahu Quran senang hafal. Allah dah kata walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudzakir. Aku dah mudahkan, kami telah mempermudahkan Al-Quran ini untuk diingati. Uh, itu uh, apa yang Allah jadikan memang yes, Quran lebih mudah kita hafal tetapi dia mudah untuk lupa. Hadis sederhana. Agak susah sikit nak menghafal tetapi dia agak susah sikit nak nak lupa. Syair. <coughs> syair susah nak hafal. Uh, syair ni saya suka hafal juga sebab bila kita biasa train hafal benda-benda yang susah, jadi Quran ni jadi mudah lah. Uh, syair susah nak hafal tetapi susah gila nak lupa. Pemuda Asyari man kal al al min munfali wa wallahi law anfaqat al kull sikasi kal yang mana dia punya syai ni kalau nak apa payah tapi kita tak yang mengulang pun 10 tahun lagi ingat ha itu pengalaman saya lah. Uh, ya. apa lagi ada ke soalan yang citer skip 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 hmm. ada ada saya ada dua soalan mungkin yang ni tak akhir kot uh, yang okay. pertama kena dengan syahadah yang kedua ni mungkin uh, mempelajari ilmu agama tanpa guru Oh, alright. Saya jawab yang Quran dululah because of uh, itu ada related dengan kita punya kita punya tajuk. Ada yang tanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibn Rahman dari UMP. Bisa bagi mereka yang sudah khatang Al-Quran boleh tak bagi tip macam mana untuk bersedia bagi mereka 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 yang ingin mengambil syahadah dengan mana-mana agensi. Um, siapa yang dah pernah khatang Al-Quran means mungkin maksudnya siapa yang pernah habis uh, hafal Al-Quran dan memiliki sijil hafal Al-Quran. Macam mana dia nak ambil syahadah dengan agensi syahadah ni kadang-kadang dimaksudkan bagi sesetengah uh, tempat iaitu kita kena tasmik directly kena ulang daripada juz, daripada, daripada juz 1 tu sampai juzul 30 dengan minimum kesalahan uh, untuk, untuk buat straight forward macam tu. Tapi uh, kita tak akan mampu buat macam tu melainkan melainkan memang hafalan kita memang dah padu daripada awal. So nasihat saya adalah uh, dia cuba untuk nak um, Cuba untuk nak Bahagikan dulu Katakan Kalau dia rasa 10 berat Tengok 1 sampai 5 Fokus 1 sampai 5 Lepas tu 5 sampai 10 Kemudian tengok 1 hingga 10 tu pula Performa dia Sampai dia nampak 1 sampai 10 tu dah macam Mudah macam 1, 1 hingga 5 Tambah-tambah-tambah Sampai 1.30 And then Biar sampai dia rasa Bila dia nak buat 1.30 tu Macam kacang dah Macam 1 hingga 5 juzuk je Dia, dia punya dia punya dia punya effort dia punya mudah dia then insyaallah you know you are ready for for syahadah um, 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 apa lagi ada lagi ada lagi okey soalan yang terakhir uh, ada yang okey saya takut tak sempat saya rasa uh, soalan yang terakhir ni saya skip dulu kerana takut dia ada dia dia, dia mungkin dia berkaitan dengan agama ataupun dia kurang sikit berkaitan dengan hafalan al-Quran kerana penceramah yang berikutnya sudah bersedia menanti. Saya minta maaf banyak kerana kita tidak sempat untuk nak menjawab ke semua soalan yang telah diberikan. Tetapi saya berdoa semoga Allah menggolongkan kita semua dalam kalangan Ahli Al-Quran. Kita berusaha sebaik mungkin hafallah walaupun sepotong ayat. Jangan pernah malu untuk nak hafal. Walaupun kita hafal juzud 30. Tapi juzud 30 kita hafal tu super duper padu. Subhanallah. Itulah yang terbaik untuk kita sebagai penghafal Quran dan kita boleh yakin bila kita bertemu dengan Allah Ya Allah aku bawa juzuk 30 ni dalam ni ha? nak tanya aku di mana-mana pun boleh Subhanallah itu yang kita nak Wallahu ta'ala alam Jazakumullahu khairan Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada semua hadirin dan hadirat semua apa yang baik itu datang daripada Allah apa yang kurang itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri Uh, saya sudahi dengan aku lu kau wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada doktor atas uh, perkongsian yang agak menarik mula dengan pengalaman doktor dan sebagainya kemudian dengan teknik-teknik uh, yang doktor ajar untuk anak-anak murid uh, doktor dan sebagainya insyaAllah mungkin uh, kita di Universiti Malaysia Pahang ni doktor untuk maklumat doktor ya. kita pun ada program tafiz juga. Okay. <laughs> uh, Jangan kita cuma, ya, cuma kita ambil minimum je ya, tu. Kita makul tadi. <laughs> kita ambil yang program yeah, makul. Kita ambil lima juzuk je. Ya. Uh, oh, ya, yeah, yeah, the best. Lima uh, juzuk kalau boleh jaga sebab tu keseronokan hafal Quran tak akan datang melainkan kita boleh ingat apa yang kita hafal. Sebab tu hmm. bila saya buat macam anak-anak murid saya yang semua tengok kan. Dia orang hafal tu dahsyat kan. Boleh ingat, boleh ingat sini. Tapi dia orang hafal tu happy. Sebab tu kalau tengok video dia orang ni gila-gila sikit. Sebab dia orang happy hafal. Sebab kita ingat orang tanya kita boleh jawab, orang tanya boleh jawab, kita akan rasa motivated, kita akan rasa seronok lagi. Tapi kalau mm. orang tanya tak boleh jawab, orang tanya tak boleh jawab, kita akan rasa kecewa, rasa down, rasa lemah semangat. So raihkan itu semua ingat build hafalan kita daripada awal macam tu sebab tu banyak akan main uh, apa nama tebuk-tebuk uh, tebuk-tebuk tebuk itu akan memberikan kita semangat untuk uh, kita tahu kat mana kelemahan kita dan uh, kita akan seronok bila kita boleh atasi, kita boleh jawab semua soalan-soalan tu Wallahualam uh, Terima kasih doktor InsyaAllah minta doa daripada bagi doktor lah untuk anak-anak didik uh, pelajar UMP yang ambil persidjian tahfiz ni insyaAllah mereka target oh, so minimumnya, seminimumnya lima juzuk insyaAllah doktor minta doktor doa dan saya mengucapkan ribuan jutaan terima kasih atas pun yang uh, doktor pada ini minta maaf mengganggu doktor saya tahu doktor okay. ada majlis sekarang okey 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 kita uh, serahkan uh, kita beralih kepada ceramah yang seterusnya uh, saya, saya pin Terima kasih doktor saya minta izin dulu beransur baik doktor okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, uh, tuan-tuan uh, yang dihormati sekalian, yang berbahagia uh, Ustaz Syari bin Abdul Rahman, Ustaz dengar ke? Kan? Alhamdulillah, dengar suara saya Ustaz? Uh, dengar, dengar Alhamdulillah Okey, uh, yang berbahagia uh, Ustaz Syari, uh, Syari, bin Abdul Rahman uh, Pengarah urusan Paradigm Ibrah Ustaz Bahad uh, Paradigma Ustaz. Paradigma, <laughs> Paradigma Ibrah Ustaz Bahad Uh, yang, dan para peserta yang insyaAllah masih istiqamah dalam uh, bengkel terapi Al-Quran kita pada hari ini insyaAllah untuk maklumat ustaz, eh, kita uh, peserta kami, peserta yang berada di dalam bengkel ini adalah di kalangan uh, pelajar UMP yang mengambil program persijilan Tafiz Ulul Albaq UMP kemudian ada juga daripada uh, staf-staf UMP dan juga ada juga staf daripada luar, daripada JKR Pahang dan sebagainya dan juga ada rakan-rakan daripada pusat islam, universiti yang lain so kita, uh, untuk untuk saya tak ada membuang masa lagi untuk slot seterusnya kita akan uh, pergi kepada slot uh, yang seterusnya iaitu uh, tadabur, cara tadabur Al-Quran dengan menggunakan kompas satu satu empat untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan kompas ni bukanlah kompas seperti ini. kompas yang uh, kita apa nama kita buat orientering dan sebagainya ini kompas satu satu empat ni bukan uh, buku yang telah dikarang oleh yang bahagi Ustaz sendiri mungkin uh, kita boleh mendengar daripada Ustaz sendiri bagaimana cara mentadabur Al-Quran dengan buku yang Ustaz uh, itu online sekarang kita tulis nak tunjuk buku Ustaz tapi kita boleh share screen Ustaz eh. saya nak share ke Ustaz share? boleh boleh <laughs> Uh, untuk yang slide tu uh, saya share ke Ustaz Syekh? Uh, boleh tekan di mana Ustaz Syekh? Uh, Ada tu Ustaz. Ya. Yeah. Uh, present now. Okay. Mana Ustaz? Ya yeah, present now. Present now tekan di mana ya? Yeah. Di belah mana Ustaz? Di tengah ke? Di atas ke? Di bawah ke? Di, di, bawah, di bawah. di bawah di button turn on caption, ada video call. Turn on caption, okey. Lepas tu? Uh, ada present now. Oh present. Uh, okay yeah. baik. So. Okay so uh, saya tanpa buang masa saya mempersilakan yang bahagia Ustaz untuk menyampaikan uh, fungsian uh, Ustaz. Faliatul Fadal Mashkura. Baik. A'udzubillahimmanasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Al-Qa'il. Afala yatadabbarun al-Qur'ana am'ala qulubin aqfaluhah. أفلا يتفكرون في القرآن أو أفلول قلوبهم؟ سورة محمد 47 آية 24 والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وجاهد في الله حق جهاده Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Salahuddin selaku moderator yang saya hormati Al-Fadil Dr. Kamilin yang menjadi panel kita tadi banyak manfaat saya sempat perolehi bersama dengan semua seterusnya para pensyarah Universiti Malaysia Pahang seluruh para pelajar khususnya para pelajar tahfiz ulul Albab yang turut sama menyertai sidang majlis ilmu Al-Quran pada pagi ini saya mengharapkan agar suara saya jelas, juga gambar saya jelas. Saya tidak pasti adakah uh, saya boleh berkongsi slide kepada saudara-saudari semua ataupun tidak, tapi tidak mengapa. Seandainya uh, boleh jelas apa yang saya sampaikan sudah memadai insya-Allah. Sebab kalau kita tekan present now ni ustaz, your entire screen kan. okay so, uh, Boleh ustaz? Saya dah buka PowerPoint tapi dia tak keluar item PowerPoint tu. Oh dia kena a window, saya Dia kena tekan a window, a window. Ya. Yeah. Okey, sekarang dah ada a window. So, okey, saya so, dah buka ke PowerPoint, tu. PowerPoint dah buka? PowerPoint dah buka. dia okay. tak keluar dekat screen tu. Okey. So, Pop-up tu tak keluar PowerPoint. Okey, saya so, dah ha, keluar. Uh, tekan dekat PowerPoint tu sebenarnya saya tekan share dekat PowerPoint tu tekan share Ha. Share tu di mana ya? Ah bawah button tu. Dia share dengan cancel. Bawah button PowerPoint. Ha. Dia ada program PowerPoint kemudian ada share tekan button share. Kata saya kalau saya tidak kurangkan saya share. Ustaz share lah. Okey, <laughs> okay, Ustaz. Baik, Uh, saya diamanahkan untuk berkongsi tentang Kaedah Tadabur Menggunakan Kompas 114 Iaitulah buku yang pernah saya tulis Dan uh, mudah-mudahan memberikan manfaat Kepada mereka yang pernah membeli dan membaca uh, Cabaran apabila berkongsi tentang buku uh, Soalannya adalah adakah kita mempunyai buku berkenaan Jadi saya rasa saya memahami tidak semua yang mempunyai buku berkenaan Jadi saya rasa keberatan kalau nak mempromosikan buku kerana uh, Tajuk ini berkaitan dengan kompas 114 jadi sebaiknya buku itu ada Tetapi tidak mengapa ya, Saya mahu jadikan majlis ini sebagai majlis untuk Kita faham terlebih dahulu uh, kepentingan tadabur Dan bagaimana cara-cara untuk melakukan tadabur Dan barangkali ada yang boleh diambil manfaat daripada buku kompas jadi, terlebih dahulu uh, saudara-saudari semua, tuan-puan yang saya hormati sekalian, para doktor yang saya hormati sekalian uh, Mari kita fahami terlebih dahulu perkataan tadabur Perkataan tadabur ini adalah bermaksud uh, berusaha memahami apakah maksud tersirat Berusaha memahami apakah yang tersirat, apa yang berada di belakang Kerana tadabur ini berasal daripada perkataan dabara yang bermaksud berada di belakang ya membelakangi. Ia satu orang yang berada di belakang maknanya ia berada di bahagian dabara. Seseorang yang berada di bahagian hadapan bermakna dia berada di bahagian qabala. Jadi perkataan tadabbur adalah bermaksud berusaha memahami apakah yang ada di belakang ayat-ayat ini. Dalam perkataan lain, apakah yang tersirat? Apa yang kelihatannya yang tidak nampak di sebalik yang nampak? Jadi apabila kita membaca Al-Quran, kita akan membaca dengan membetulkan tajwid, kita akan membaca dengan membetulkan cara bacaan, kita akan belajar apa itu makharijul huruf, kita akan baca contoh ya, alladhi 'allama bil qalam. Kita kena baca ain dengan ain. Kita tak boleh baca alladhi 'allama bil qalam kerana salah baca, salah makna. Allama bukan bermaksud memberikan ilmu dengan pena. Allama bermaksud menyakitkan wal billah. Jadi kita fahami Barangkali sepanjang kita, ya, adik-adik, ya, tuan-puan berinteraksi dengan Al-Quran, apa yang berlaku adalah kita berguru dalam hal-hal membetulkan bacaan. Namun demikian, perkara yang barangkali ramai kita lupa untuk tunaikan hak kepada Al-Quran adalah tadabur itu sendiri. Tadabur ini sebenarnya adalah tujuan daripada Al-Quran diturunkan. Al-Quran menyebut sebanyak empat kali perkataan dabara Iaitulah liadabaru dengan yatadabbaruna. Nak katanya Perkataan tadabur Tadabur itu sendiri adalah matlamat daripada penurunan Al-Quran Kalau perhatikan uh, buah pisang di hadapan tu ya Ia nak memudahkan kita faham ya Kalau kita membaca Al-Quran Dan kita membaca dengan Uh, berusaha bersungguh-sungguh ya untuk membetulkan bacaan dan kemudian kita mempelajari apakah terjemahan ayat berkenaan tabbat yada abilahabin wa tabba abilaha so itu tilawah ya kemudian kita pun tengok terjemahan ya binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan telah binasalah itu terjemahan tetapi tadabur di mana tadabur adalah merenung ya Tadabbur adalah berfikir. Apakah sebenarnya message yang tersirat daripada ayat yang pertama surah al-Masad kepada diri saya? Apakah yang boleh saya ambil pelajaran untuk diamalkan dalam kehidupan daripada surah al-Masad? Itu dia tadabbur. Ya, jadi kata para ulama, ya tadabbur ini adalah memerhatikan dengan teliti kesudahan sesuatu perkara dan meneliti mengenainya, mengulang pandang kepadanya sehingga diketahui apa sebenarnya di belakang selain apa yang nampak di hadapan. Jadi di hadapan kita adalah Al-Quran yang ada huruf-huruf, yang ada kalimah-kalimah, yang ada ayat-ayat yang diturunkan dalam bahasa Al-Quran. Ya, Allah Ta'ala menyusun huruf-huruf seperti alif lam mim, kaf ha ya insad, alif lam ra, ta sim mim. Ya, dan banyak lagi huruf-huruf yang menyebabkan terbentuknya kalimah yang daripada kalimah terbentuknya ayat yang daripada ayat terbentuknya surah dan daripada surah terbentuknya al-Quran kalam Allah al-munazzal yang diturunkan. Jadi apabila kita berbicara mengenai tadabbur mari saya kongsikan beberapa langkah mudah-mudahan saudara-saudari semua, tuan-puan semua, para doktor semua, para pensyarah semua dapat melakukan dengan praktikal. Jadi saya uh, di Tadabbur Center uh, membangunkan 8 langkah untuk melakukan tadabbur al-Quran mudah-mudahan. Mudah-mudahan dengan 8 langkah ini, dengan 8 senarai semak ini kita dapat mencapai ya apa yang Allah Taala maksudkan daripada tadabbur al-Quran. Baiklah saya telah bangunkan lapan langkah dan untuk memudahkan ingatan saudara-saudari semua, saya telah akronimkan kepada perkataan tadabbur itu sendiri. Ya, T A D A B B U R. Mudah-mudahan membantulah. Mudah-mudahan membantu bagaimana nak bermula ustaz? Macam mana nak mulakan interaksi dengan al-Quran dengan pendekatan tadabbur yang ustaz sebutkan tadi? Baiklah. Supaya Al-Quran itu dapat kita ambil faedah untuk diamalkan dalam kehidupan, kita kena bermula daripada T, teruja. Apa maksud teruja, tuan-puan sekalian? Ada orang buka Al-Quran ya, kerana ya, orang lain buka pada malam berkenaan. Orang lain buka Al-Quran pada hari berkenaan. Ada setengah hari orang buka Quran, kita pun buka Quran. Ada orang buka Quran kerana Ramadan, maka dia pun buka lah Quran satu juzuk satu hari. Alhamdulillah. Apabila kita membaca Al-Quran, kita dapat pahala walaupun satu huruf, kita mendapat sepuluh kebaikan. Betul kan? Tetapi, teruja ini maksudnya kita tidak membataskan bacaan Al-Quran hanya kerana mahu mendapatkan pahala dan barakah. Barakah itu penting dalam hidup kita. Supaya Allah kurniakan sebanyak-banyaknya ganjaran pahala di akhirat nanti. Tetapi kita tidak mahu Al-Quran hanya dibaca sekadar untuk mendapat pahala sedangkan Al-Quran diturunkan untuk difahami dan untuk ditadaburkan. Jadi teruja ni maksudnya kita menyatakan bahawasanya apa yang bakal saya buka ini akan memberikan cahaya kepada saya. Akan memberikan kepada saya ubat kepada penyakit-penyakit dalam dada. So kita kena sebut seolah-olah dalam hati kita lah. Tuan puan tak perlu sebut secara di mulut. Itu bukan uh, yang saya maksudkan. Maksud, maksudnya kena ada mindset. Kena ada niat. Kena ada keterujaan. Apa maksud teruja? Saya bagi contoh. Seorang yang dalam kelaparan. Apabila dihadapannya makanan yang enak-enak. Ma'idatan. Minas sama. <laughs> ada makanan-makanan. Pukul tujuh petang. Ya, satu orang berpuasa. Ya, lalu tiba-tiba nak berbuka puasa makanan enak-enak ada di hadapannya. Apa yang sedang berlaku kepadanya, teruja. Kerana dia terlalu lapar. Orang yang sudah kenyang, orang yang tak puasa sunat, orang yang tak puasa ramadhan, bila ada makanan pukul tujuh petang, dia tidak teruja sangat, betul tak? Seorang yang sedang sakit, ya, katakan Allah Ta'ala uji dengan COVID-19. Tiba-tiba di hadapannya ada penawar kepada penyakitnya. Ada vaksin katakan. Siapa tak teruja, siapa tak seronok bila penyakit yang dialami selama ini tiba-tiba doktor pakar datang dengan ubat. Ini sesuai dengan saudara wahai oh, pesakit. Jadi siapa tak teruja? Ya, seorang yang dalam kegelapan malam ber, berjalan di waktu malam. Tiba-tiba obornya terpadam ataupun torchlightnya tak berfungsi ataupun keretanya tidak ya boleh menyalakan lampu. Dan dia tak tahu nak memandu ke arah mana, dia terpaksa berhenti dalam kegelapan yang penuh dengan bahaya. Jadi apakah perasaannya bila ada kereta berhenti untuk membantu? Ya sudah pasti dia teruja untuk diberikan cahaya. Jadi kesimpulannya teruja ini adalah kita melihat Al-Quran seolah-olah seperti orang lapar dihulurkan makanan. Seolah-olah orang sakit diberikan ubat. Seolah-olah orang dalam kegelapan dihulurkan cahaya. Nampak ya? Dengan keterujaan itu insya Allah kita mula buka Quran dengan penuh keinginan untuk mendalami dan memahami dan melakukan tadabbur. Boleh eh? Okay, kalau ada soalan boleh ajukan terus, jangan tangguh-tangguh soalan di hujung insya-Allah. Ya, yeah, saya akan terus lihat kalau-kalau ada soalan dari akronim ke akronim. Baik, kita pergi kepada A. A pula adalah perkara yang saya namakan sebagai ambil berat cara bacaan. Ya, yeah, ambil berat cara bacaan. Buku Kompas 114, bukalah buku panduan membaca Al-Quran. Ya. Anda memerlukan guru, anda memerlukan kepada buku lain kalau anda mahu menjawab persoalan bagaimana ustaz nak baca dengan betul suratul masad. Ya, sebab kalau salah baca, salah makna. Contoh ya, orang Melayu ni bila ada huruf H, dia akan sebut sebagai H. Ha. Dia tak sebut H. Ha. Tetapi dalam bahasa Arab dia ada H. Ha. Jadi macam mana kalau satu al-Quran itu yang memang dalam bahasa Arab, tiba-tiba kita tak nak baca yang dalam bahasa Arab, kita pergi cari Quran yang tulis dalam bahasa Rumi yang apa dalam bahasa Arab Quran. Faham tak? Quran dalam bahasa Arab kita tak nak belajar sebutan yang betul, kita tak nak dengar sebutan yang betul. Kita nak baca Quran menurut huruf-huruf Rumi yang membunyikan huruf-huruf Arab ada masalah nanti sebagai contoh hamalatul khatab hamalatul khatab sebutan yang betul menurut bahasa al-Quran ha adalah hamalatul khatab ha bukan ha tetapi barangkali kerana kita Melayu dan tidak mahu menjadi Arab bila membaca al-Quran tidak menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang Arab yang diturunkan kepadanya al-Quran dalam bahasa Arab Lalu barangkali kita tak akan membacanya sebagai Hammalatal Hatabi. Kita tak baca yang Ha tu, kita baca yang tulisan Rumi. Ya, yang tulisan Rumi sebut H. Lalu kita sebenarnya sudah terbabas dan kemalangan. Kita salah baca, kita salah makna. Hammalatal Hatab bukan pembawa kayu api. Tetapi peminggi kayu api. Yang melupakan kayu api. Yang lalai dalam hal-hal kerjanya sebagai kayu api. Itu bukan maksud ayat. Jadi jaga-jaga. Kita kena sentiasa improve dalam hal ambil berat cara bacaan. Saya alhamdulillah tidak risau, insya Allah dengan hal-hal tajwid dan dalam hal-hal cara bacaan. Kerana kita ada banyak guru-guru yang membimbing secara lokal ataupun secara uh, international. Ya, secara di negeri Pahang, ya, di di di, di tempat UMP ada guru-guru boleh membimbing. Ya, di kaca TV pun kita ada Quran time yang boleh kita belajar daripada Ustaz Tarmizi ya bagaimana membaca sesuatu ayat dengan bacaan yang betul. Ya. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, kita bergerak pergi kepada langkah yang ketiga. Ya apabila kita membaca dengan betul ya sesuatu ayat al-Quran, maka sekarang kita sudah mampu untuk mula bergerak ke langkah-langkah seterusnya supaya berlakunya tadabbur, ya. Bagai contoh ya, kita baca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ha, ini adalah cara bacaan. Tetapi D ya D adalah berusaha untuk dapatkan terjemahan. Sebenarnya terjemahan ini adalah tafsiran yang asas. Terjemahan ini ya panel penterjemah al-Quran adalah bukan calang-calang orang. Ya mereka diiktiraf keupayaan mereka dalam ilmu tafsir dan mereka cuba untuk mentafsirkan ayat berkenaan memadai dengan kehendak kalimah-kalimah yang ada di dalam Al-Quran. Jadi mereka tidak akan memanjangkan tafsir kepada ayat berkenaan kerana nanti akan jadi tafsir yang berjilid-jilid. Tetapi sekurang-kurangnya kita orang Melayu yang barangkali tidak tahu apa maksud Al-Fil lalu bila merujuk terjemahan kita tahu ia adalah gajah. Kita tak tahu apa itu Tadlil lalu kita tengok terjemahan kita mennumi ia adalah sia-sia. Dan saya sangat sarankan contohnya terjemahan al-Quran yang diterbitkan oleh Karya Bestari ini ataupun uh, disebut terjemahan Quran Mu'jam ini kerana ia bukan sekadar menawarkan terjemahan belah kiri belah kanan terjemahan ayat tetapi juga terjemahan perkataan. Setiap perkataan itu diberikan apa makna dalam bahasa Melayu. Jadi adik-adik yang sedang berada dalam tafiz bukan sekadar akan menghafal tetapi dapat beberapa perbendaharaan perkataan dalam bahasa Arab. Sebagai contoh, ababil. Apakah itu ababil? Ababil rupanya terjemahan kata berbondong-bondong. Jadi dah tambah dah vokab yang ketiga. Ya, sigil. sijil. Sijil tu apa? Terjemahan kata tanah yang dibakar. Jadi sebenarnya, apabila kita nak melakukan tadabur, sekurang-kurangnya kita kena ada terjemahan Quran. Dan terjemahan itu adalah tafsir yang sangat asas sekurang-kurangnya objektif tafsir ya apakah itu ilmu tafsir apakah itu ya makna tafsir tafsir itu artinya mengupas ya macam buah pisang tadi tu mengupas kulit ya menghilangkan tabir bahasa kita orang melayu Quran dalam bahasa Arab macam mana nak faham jadi dengan terjemahan dia menghilangkan tabir-tabir bahasa dengan ilmu tafsir dan menghilangkan tabir-tabir yang menghalang kita daripada nak memahami ayat berkenaan. Apa makna ayat ni ni? Faja'alahum fi'asfim ma'kul. Kita dah baca dengan betul dah. Tetapi ada penghalang. Sebab kita orang Melayu, kita tak pernah dengar perkataan ma'kul. Kita tak pernah dengar perkataan asfin. Jadi bila kita merujuk kepada terjemahan, diberitahu kepada kita, iaitulah sehingga mereka, yakni tentera Abrahah, dijadikannya seperti daun-daun yang dimakan ulat. Oh, begitu rupanya. So, sekurang-kurangnya kita ada gambaran. Kita ada gambaran iaitulah satu kumpulan bala tentera yang telah dijadikan mayat-mayat mereka seperti daun-daun yang dimakan ulat. Ha, gitu. Jadi, tadi tak faham apa-apa. Tetapi dengan terjemahan sekurang-kurangnya kita nampak apakah yang dimaksudkan dengan ayat berkenaan. Jadi, itulah kelebihan merujuk terjemahan, nasihat saya, ya, pastikan terjemahan yang kita rujuk adalah terjemahan yang diiktiraf, ya, yang mendapat, ya, cop ataupun yang diluluskan oleh Kementerian Dalam Negeri dan Jakim. Ya, semua kita memang tak mampu nak beli kitab tafsir. Tetapi jangan beri alasan untuk di rumah, di bilik adik-adik semua, tidak ada Al-Quran terjemahan. Dan lebih baik kalau boleh diusahakan, terjemahan perkata. Ya. Kalau ambil yang bahasa Indonesia, nanti kurang faham. Ya. Contohnya, uh, membutuhkan. Ha, membutuhkan tu apa kan? Membutuhkan tu kalau bahasa Melayu kita adalah meminta. Ya. Uh, memerlukan. Baiklah, tanpa membuang masa, masa saya pun tak banyak ya. Kita pergi kepada langkah yang keempat untuk membantu proses tadabur adalah dengan ajukan soalan. Dan di sinilah saya buat gambar buku kompas membantu mudah-mudahan. Ya, ajukan soalan ini, maknanya bila kita baca surah Al-Fil contohnya, kita berhenti membaca Sadaqallahul Azim, kita pun tamat bacaan. Lalu kita kena latih, ya, kita kena latih minda kita ini, ya, untuk mencetuskan soalan-soalan kerana tanpa soalan, tadabur tidak berlaku. Tadabur hanya berlaku ayatul lisa'ilin hanya kepada orang yang apabila berinteraksi dengan Quran dia ada soalan. Apa soalannya? Jadi kalau dia dah faham yang teruja tadi, pasti soalannya adalah macam mana Suratul Fil ini boleh memberi cahaya kepada saya? Macam mana Suratul Fil boleh merawat penyakit dalam hati saya? Macam mana Suratul Fil boleh memberikan saya ya makanan kebahagiaan? Macam mana tu surah-surah Quran ini boleh memberikan itu semua? Jadi ada beberapa soalan kita ajukan seperti tiga soalan berikut. Pertama siapa? Ya. Yang kedua bila? Yang ketiga di mana? Ya, sebenarnya ada banyak soalan. Ustaz boleh bergerak kepada next slide. Yang mana sepuluh soalan boleh diajukan yang di sinilah peranan buku kompas. Ya, saya terangkan ya. Eh. Kita masih dari masih lagi dalam langkah yang keempat. Uh, empat iaitulah ajukan soalan. Baik, bagai contoh soalannya adalah siapa? Maka soalan yang membabitkan siapa adalah surah ni turun pada siapa? Itu soalan dia. Jadi pasti jawapannya adalah soalan, ya, pasti jawapannya adalah orang yang pertama sekali menerima Al-Quran. Orang yang pertama sekali menerima suratul Masad, suratul Fil adalah Nabi SAW. wasallam. Jadi soalan siapa membawa kita kepada bertanya soalan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada tak kamu berkongsi tentang fabilat fadila sesuatu surah setelah ia diturunkan kepadamu wahai sallallahu alaihi wasallam sudilah kiranya berkongsi kepada kami seandainya apabila surah itu diturunkan kamu mendapat sesuatu pemberitahuan daripada langit tentang fabila surah berkenaan ataupun ada tak cerita-cerita yang menunjukkan kedudukan surah berkenaan di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada surah ada surah nabi tidak menyebut fadhilat tetapi ada kisah yang menunjukkan surah itu penting bagi nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh bila nabi membuka makkah pada tahun 8 hijrah Nabi telah membacakan dalam salat kesyukurannya ya iaitu lah suratul mukminun suratul mukminun tetapi nabi tidak menyebut apakah fadilat surah ini para sahabat mendapati nabi membaca suratul mukminun ya dan nabi membaca suratul mukminun hingga ke ayat yang menyebut tentang Isa dan Musa dan nabi terbatuk-batuk dan nabi menghentikan daripada solatnya terus rukuk Ya, subhanallah. Jadi kita kena tahu mahal tak mahal Quran ini dengan merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih dahulu. Ya. Sebagai contoh, pada hari Jumaat, Nabi agak konsisten dengan beberapa surah kan? Jadi mesti itu tanda-tanda penekanan surah berkenaan. Kalau Nabi beri penekanan, saya kena beri penekanan. Nabi ada sebab beri penekanan, adakah saya jumpa sebab untuk surah itu saya beri penekanan? Sebab Nabi dengan para sahabat. Para sahabat melihat wahyu diturunkan. Para sahabat orang Arab memahami apa yang Al-Quran sebutkan. Ya, apa yang Nabi bacakan daripada Al-Quran. Jadi, kita kalau nak bersahabat dengan Al-Quran, nak tadabur Al-Quran, kita kena ada dalam suasana para sahabat di mana melihat bagaimana setiap surah-surah itu turun ada nilainya, ada harganya. Betul Quran 23 tahun tuan-tuan. Kerana each surah dia ada isu terjadi. Bila Quran turun, Nabi mendapat kelapangan dada. Nabi mendapat jawapan yang menenangkan. Ya? Sebagai contoh, ya? pada hari Jumaat, Nabi memberi penekanan kepada suratul Jumaat. Suratul Munafikun. Lalu kita ni nak tadabur surah-surah ni, kita dah ada model. Kita dah ada benchmark. Oh, Nabi sangat memberi penekanan pada surah ni pada hari Jumaat. Lalu agaknya kenapa hari Jumaat Nabi memilih untuk menunaikan rakaat pertama solat solat jemaah solat Jumaat dengan surah yang pertama Al Jumuah dan rakaat kedua surah Al Munafikun pada hari raya. Nabi memberi penekanan. Nabi memberi penekanan pada surah Al A'la dan surah Al -Ghashiyah. Jadi kita nak tadabbur surah-surah ni, oh kita ada modal dalam hal ni. Jangan lupa kita ada modal dalam hal ni. Kata Dr. Kamilin tadi, kana khuluquhul Quran, hadis Nabi bahawasanya dia adalah pentafsiran Al-Quran. Hidup Nabi mentafsirkan Quran. Bila dia pilih suratul muluk, suratul mulk sebelum tidur, ini menandakan ada penekanan. Apa kaitan surah ini dengan waktu tidur? Bila Nabi memilih ya surah uh, sebagai contoh yang lain, Nabi memilih, uh, bukan Nabi SAW, Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab kerap memimpin solat fardu, fardu Uh, subuh. Khalifah Umar kerap memimpin solat fardu subuh dengan membaca surah Yusuf. Subhanallah. Agaknya kenapa mereka ini, kita nak tadabur surah Yusuf. Tiba-tiba cerita model-model ini tak ada dalam fikiran kita. Jadi kita tak akan bersungguh. Abdullah ibn Mas'ud membacakan satu ayat daripada surah Nisa. Nabi menangis. Abdur Abdullah bin Ibnu Mas'ud telah dipukul kerana membaca suratul Rahman di makam Ibrahim dia kena pukul dan bila para sahabat kata dah cukuplah orang lain akan sampaikan surah uh, al ar Ar-Rahman esok hari ataupun surah lain di di hadapan Quraish esok hari Ibnu Mas'ud kata tak apa saya sanggup untuk bacakan kembali Quran kepada penduduk Makkah saya sanggup untuk azankan Quran kepada penduduk Makkah yang kafir ini seandainya Rasulullah restui maknanya sakit kena pukul tu nothing bagi Abdullah Ibnu Mas'ud sebab apa? Sebab nilai Quran itu terlalu mahal bagi dia. So cerita model-model terdahulu ni kena ada dalam fikiran kita. Jadi buku Kompas menawarkan hadis-hadis fabilat ataupun asar-asar yang membabitkan para sahabat. Ya, yang membabitkan para sahabat. Jadi ada banyaklah ya, surah-surah yang ada fabilat dan surah-surah yang ada asar. Tetapi tidak semua surah yang disebut fabilat Fadilat itu adalah hadis yang sahih. Jadi, dalam buku kompas ini, saya mendapat bantuan daripada Ustaz Dr. Wan Kamal Nazif, pensyarah hadis di UITM uh, Sri Iskandar. Beliau menapis dan menyaring hadis-hadis agar yang ada dalam buku kompas saya hanyalah hadis-hadis yang sahih. Jadi, kita ada berapa minit, Ustaz? Setengah jam lagi ke? Uh, ada 45 minit, Ustaz. 45 minit. Alhamdulillah. Okey, nombor 2. Bila kita nak baca Quran untuk membantu tadabbur adalah kita kena tanya soalan yang kedua bila surah ni diturunkan. Ha, benda tu berat sebenarnya. Tetapi dengan uh, buku kompas saya berusaha untuk memudahkan. Di mana di belakang buku ini kita paparkan peta yang menunjukkan anggaran agakkan saya berdasarkan tafsir para ulama seperti Maududi surah ini turunnya pada sekian-sekian waktu. Ya, sebagai contoh, bila kita nak membaca surah Ar-Rahman. Bila kita nak membaca surah Ar-Rahman. Ya, adik-adik nak hafal surah Ar-Rahman. Jadi buku ini akan memberitahu perbahasan para ulama iaitulah adakah ia makki atau ia madani. Lalu bila kita rujuk peta berkenaan, kita diberitahu bahawasanya Surah yang ke-55 adalah turunnya pada tahun yang ke-12, lebih kurang tahun yang ke-12, iaitulah setahun sebelum Nabi berhijrah. Oh, rupa-rupanya surah ini adalah surah Makiyah. Ha? Walaupun kita fahami dan kita hormati pendapat para ulama yang menyatakan Madaniyah, tetapi pendapat yang terkuat adalah surah ini tidak ada beza dengan surah-surah Makiyah yang lain, iaitulah ada tema-tema yang menunjukkan ia adalah turun sebelum hijrah. Kenapa penting tanya soalan bila supaya kita tidak cepat percaya kepada fadilat-fadilat yang kita tidak ketahui benar ataupun tidak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contoh, apabila kita membaca surah Ya Maryam. Barangkali kita percaya pada surah Maryam itu ramai orang kata akan membantu memudahkan kelahiran. Tetapi bagi kita yang nak tadabbur Quran, itu bukan isu utama. Kalau, kalau tidak, kita tak baca lah Quran sebab kita tak mengandung. Dan kita bukan wanita. Sedangkan, kalau kita tengok surah ini diturunkan bila, maka buku kompas bagi tahu surah ini turun, ya menjelang hijrah ke Habsyah. Menjelang Nabi berhijrah ke Habsyah. Iaitulah sebuah negara Kristian. Ha. Baru kita tahu rupa-rupanya, surah ni nak diturunkan bagi semangat pada para sahabat nak berhijrah. Surah Maryam tu hebatnya di mana? Hebatnya adalah bagi semangat pada para sahabat Ja'far bin Abi Talib yang nak berhijrah ke Habisyah. Jadi bila nak meninggalkan tanah air, pergi ke tempat lain yang tak tahu boleh buka kedai ke tidak. Boleh berniaga ke tidak macam sebelum ni di Mekah. Jadi rezeki tu jadi isu. Ada rezeki ke bila kita pergi ke sana? Maka Allah bawa surah Maryam dengan cerita-cerita rezeki yang tidak diduga-duga. Nabi Zakaria dapat rezeki, Maryam dapat rezeki anak. Nabi Zakaria dapat rezeki anak. Nabi Ibrahim selepas dia halau keluar daripada ayahnya. Baginda berkahwin dapat rezeki anak. Jadi Allah turunkan surah bertepatan dengan isu yang nak terjadi. Ya. Jadi kita dapat lihat juga surah Maryam. Kerana para sahabat nak berhijrah ke Makkah. Eh, maaf. Ke Habsyah. Habsyah adalah negara Kristian. Jadi sebab tu dalam surah Maryam ada cerita-cerita tokoh-tokoh yang ada juga dalam kitab orang-orang Kristian. -orang Iaitulah Bible mereka, Injil mereka. Sebab itulah Quran mengemukakan poin-poin yang membantu orang Islam untuk jelas apa version yang betul tentang Nabi Zakaria. Apa cerita yang betul tentang John the Baptist, Nabi Yahya. Apa cerita yang betul tentang Mary, Maryam. Apa cerita yang betul tentang Yesus, Jesus. Nabi Isa. Apa cerita yang benar tentang Abraham? Jadi surah Maryam ada fungsi di situ. Tiba-tiba kita hanya membaca sekadar sebab-sebab keduniaan. Jadi tuan-tuan, itu antara soalan yang kita kena cuba cari jawapan. Ya. Kemudian, nombor empat ya. Antara yang kompas bantu adalah menjawab persoalan di mana surah itu dalam Al-Quran. Kita tak bilik lagi ni. Ya, kita tak belik lagi tafsir ayat satu, ayat dua. Kita masih lagi bermain dalam introduction. Sebab nak tadabur ni dia memerlukan kita ada info-info ini semua. Ya, surah ni dalam dalam Quran dia duduk kat mana? Untuk makluman tuan-tuan perempuan sekalian. Al-Quran tidak disusun 114 surah secara saja-saja sia-sia. Kita kena jelas Al-Quran disusun oleh yang maha bijaksana Allahu Azza wa Jalla maka apabila kita menyusun surah apabila kita melihat ya contoh yang adik-adik uh, tahfiz uh, UMP mahu membaca suratul hujurat mahu menghafal suratul hujurat lalu kita akan mendapati ya soalannya di mana surah ni dalam Quran kita akan mendapati surah ini Allah Taala letak ia sebagai surah selepas surah al-fatih dan suratul muhammad dan Pastinya anda nak tadabur, anda ada persoalan. Agaknya surah tul hujurat ni nak cerita pasal apa. Eh? Sebab tadabur ni adalah menjawab persoalan surah ni pasal apa. Bukan surah ni macam mana nak baca sahaja. Tapi surah ni pasal apa. Jadi dengan kita tahu apa surah yang berjiran. Ya? Apa jiran sebelah rumah al-hujurat ni. Oh surah tul fatah. Apa surah sebelum al-fatah? Surah tul muhammad. InsyaAllah. Ya, dengan kitab-kitab yang kita rujuk kalau tak mampu kitab-kitab tengok buku kompas contohnya ya kita diberitahu al-hujurat dia punya uh, surah ini respon kepada suratul fath suratul fath adalah cerita tentang perdamaian kan perdamaian hudaibiyah para sahabat dengan berat hati menerima perdamaian berkenaan tetapi Allah taala umumkan banyaknya berita gembira selepas perdamaian yang diterima dengan berat hati berkenaan. Suratul Muhammad cerita pasal peperangan. peperangan jihad qital fi sabilillah bunuh musuh. Jadi bila Allah letak Suratul Hujurat selepas dua surah ni mesti ada sebab. Lalu saya sebut dalam buku Kompas Surah Muhammad cerita pasal Kena tahu siapa musuh yang sebenar. Yang kamu kena bersedia untuk mempertahankan diri. Itu suratul Muhammad. Suratul Fatah, kamu juga kena kenal siapa kawan, siapa lawan. Kalau yang boleh kita berkawan, berkawan. Jangan semua orang nak bermusuh. So, berdamai. Datang suratul Hujurat, nak ajar orang Islam, jangan jadikan kamu sesama orang Islam bermusuh dan orang kafir kamu berkawan. So jangan jadi tak nampak siapa musuh sebenar dan siapa yang boleh dibuat sebagai persaudaraan. Yang jadi masalah dalam suratul hujurat adalah sesama kaum muslimin bertelagah. Sesama kaum muslimin iqtatalu. Saling nak angkat senjata. Tetapi musuh yang sebenar kita berkompromi. Ini yang menyebabkan jatuhnya kerajaan-kerajaan Islam terdahulu. Adanya selimut dalam, ya, adanya musuh dalam selimut umat Islam. Jadi ini antara soalan-soalan yang boleh diajukan dan selain itu juga kalau ditanyalah apakah lagi yang ada dalam buku kompas ini adalah kita membantu ya menjelaskan tentang tema-tema surah. Inilah perkara yang paling mahal tuan-tuan apabila nak berinteraksi dengan Quran. Contoh ya, apabila kita nak hafal surah, ya surah yang mungkin agak panjang, ya seperti suratul Baqarah. Jadi kerana surah itu terlalu panjang dan terlalu banyak isu kerana terlalu banyak asbabun nuzul, peristiwa-peristiwa yang terjadi, kadang kita lost. Kita tak nampak. Apa sebenarnya yang aku hafal ni? Apa sebenarnya yang aku baca? Sebab kadang Allah cerita pasal perang. Tiba-tiba Allah bawa cerita perceraian nikah kahwin suami isteri dalam rumah tangga dan penyusuan. Lepas tu kembali cerita pasal peperangan. Kenapa tak konsisten? Ha, jadi sekurang-kurangnya bila kita tahu tema surah berkenaan, ya saya sebut dalam buku kompas ini, ya, tema surah Al-Baqarah adalah nama surah tu bagi tahu kita. Nama surah tu Al-Baqarah. Dia dah bagi tahu kita dah surah ni walaupun 286 ayat. Tetapi insya Allah kita tak akan lost. Sebab tu nama buku ni kompas. Mudah-mudahan dia, dia membantu anda untuk tidak hilang dalam hutan. Tidak hilang dalam taman yang terlalu indah. Kita pergi mana-mana kita tahu jalan keluar dia dekat mana. Kita tahu jalan masuk dia dekat mana. Jalan masuk dalam Quran adalah jalan keluar yang sama. <laughs> Jadi tuan-tuan saya bagi tahu ya pada halaman yang ke-6. Kalau siapa-siapa ada buku kompas. Kisah lembu betina pada ayat 67 hingga 73 menunjukkan ya umat Islam jangan meneruskan sikap lama Bani Israel yang menyebabkan Allah hina mereka dan tidak memberikan kepada mereka khilafah khalifah untuk memimpin dunia. Nama surah menggambarkan perangai orang-orang Islam terdahulu yang tidak bergegas melakukan ketaatan apabila diperintahkan. Ha, itu rupanya salah satu tema yang disebut oleh para ulama saya bukan ikut kepala saya buat buku ni dengan tema-tema saya ambil beberapa panduan daripada kitab-kitab tafsir yang berbicara tentang maudhu'i tentang tema-tema uh, surah so bila kita tahu oh suratul baqarah ni dia nak kata bila Allah bagi perintah jangan kita lambat-lambat macam Bani Israel dan kita akan dapati suratul baqarah Allah Taala papa cerita nombor satu apa dia iblis dia diperintahkan sujud tetapi lambat-lambat nak sujud dan sebenarnya memang tak nak sujud. Dan ini jadi isu besar di langit. Yang menyebabkan tersingkirnya iblis daripada syurga adalah kerana dia mencari logik kenapa perlu sujud kepada Adam. Demikianlah Bani Israel. Mereka mencari logik. Dia orang dah bunuh satu orang. Sekarang mereka kononnya nak bawa isu ini kepada Nabi Musa. Nabi Musa kata carilah seekor lembu, just seekor lembu syariat ni mudah, syariat ni mudah jangan sulitkan. Tiba-tiba mereka bermain logik ya dengan Nabi Musa. Ah, warna apa tu? Kan? Nak cari kat mana umur berapa? Jadi dengan kita tahu tema ya dan nama surah ni duduk dekat mana dalam surah ni insya-Allah kita akan jelas ke mana tuju surah ini ya 114 surah. Jadi saya cuba rujuk ya kalau-kalau ada soalan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam daripada Encik Azham Ismail ya. Saya nak tanya pentingkah untuk kita tahu bahasa Arab untuk mentadabbur al-Quran atau sekadar baca tafsir sahaja? Soalan yang sangat baik. Uh, Cik Azham perlu menentukan uh, posisi. Adakah anda nak melakukan tadabbur atau anda mahu mengajar? Kalau kita nak mengajar sangatlah penting untuk merujuk tafsir supaya apa yang kita sebarkan, apa yang kita kongsikan adalah kefahaman yang betul. Tetapi, seandainya kita buka Al-Quran adalah untuk matlamat yang lebih utama. Iaitulah untuk tadabur, melihat, ada tak teguran-teguran daripada Allah kepada diri saya, maka tidak diwajibkan untuk tahu bahasa Arab seandainya di rumah sudah ada Al-Quran terjemahan. Kalaupun di rumah tidak ada tafsir At-Tabari, tafsir Ibnu Kathir, tafsir Ash-Shanqiti Abwa'ul Bayan, tafsir Al-Azhar Buya Hamka, tafsir Syarawi. tafsir, tafsir, tafsir. Tak ada belakang Ustaz Weh, tak ada rumah ni. Boleh tak nak tadabur? Boleh. Kerana tadabur, tadabur Al-Quran ini, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dengan elok-elok ya semua, Al-Quran ini ayat-ayatnya ada empat kategori. Kategori yang pertama mudah dipahami oleh semua lapisan manusia Arab. Maknanya orang Arab duduk kat padang pasir yang bukan duduk kat Mekah, tak belajar pun perbendaharaan perkataan, tak tahu pun tak tahu menahu pasal syair-syair yang hebat sastranya, yang memang orang kata biasa-biasa, bila dia dengar Quran, dia boleh faham. Arab badui sekalipun yang tidak educated duduk kat ulu mana tu. Ini kata Ibn Abbas. So dalam konteks kita, orang yang ada Quran dan terjemahan. So ada kategori dalam Quran ini, ayat-ayatnya adalah jelas dan nyata. Kita tak mengalami kesukaran untuk memahami. Sebagai contoh, surah yang akan kita baca sekejap lagi bila kita berpisah. Allah Ta'ala jadikan dalam Quran ini tidak semuanya ayat-ayatnya memerlukan kepada kefahaman yang mendalam untuk sahih dia punya uh, kefahaman. Memang ada ayat Quran yang wajib kita merujuk tafsir ayat itu di surah yang lain. Ada ayat Quran yang wajib kita rujuk ayat itu dalam hadis Nabi. Ada ayat Allah yang wajib kita rujuk apa kata sahabat untuk faham dengan betul ayat tu. Ada ayat Quran yang wajib kita refer bahasa Arab 1400 tahun dahulu. Apa konteks penggunaannya. Tetapi berita gembira Ya adanya ayat al-Quran yang jelas dan nyata. Ini kategori yang pertama kata Ibn Abbas, ya, dan saya beri contoh wal asri. Demi masa terjemahan kata demi masa. So kita pun nak tadabbur, iaitu lah hidup ni Allah Taala bagi masa. Masa ni ya berharga. Saya mesti jadi orang yang selalu menggunakan masa kerana masa ni nikmat Allah. So ini tadabbur orang awam yang boleh diterima. Tak ada masalah. Tapi kalau kita nak mengajarkan tuan, kita kena baca sedikit lah. Sebab kita nak mengajar. Ni takkan kita sekadar nak mengajar sesuatu yang tidak memerlukan kita buat homework. Jadi kita pun baca sikit lah. Ya, supaya masyarakat ia mendapat ilmu dan bukan sekadar mendapat pendapat-pendapat kita. Kita nak kongsi apa maksud Nabi bila berbicara tentang wal asri. Jadi kita pun bacalah sedikit kalau nak mengajar tetapi untuk Tadabur kerana masa kita semua kan limited kita sibuk mengajar kita sibuk dengan urusan persatuan kalau anak-anak pelajar di UMP ya ataupun seorang sendiri rumah yang ada 5 6 orang anak cuma so, untuk berinteraksi dengan Quran sangat terbatas dan dengan masa sejam 2 tu pun dia nak rujuk Quran alhamdulillah kita dah syukur sangat-sangat rakyat Malaysia yang sibuk dengan kerjaya masing-masing masih sempat buka Quran satu muka surat pun tak apa. Hatta seperti se -se tiga ayat pun tak apa dah. Macam surah tulang asyir ini. Yang penting, Innal insana lafi fi khusra. Illa alladhina aman wa amilu salihat. Watawasa bil haq. Watawasa bil sabri. So ayat tu jelas. Empat kategori manusia akan selamat daripada kerugian. Jadi saya kena ada empat kualiti berkenaan. Saya kena beriman. Saya kena beramal soleh. Saya kena berpesan-pesan dengan kebenaran. Saya kena berpesan-pesan dengan kesabaran. Cukup dah bagi orang awam. Asalkan ada terjemahan, dia tak perlu tahu bahasa Arab. Kerana adanya ayat-ayat Quran yang Allah Ta'ala jadikan mudah untuk diambil peringatan dan mudah untuk dihafal. Sebagaimana ayat Quran dibaca oleh Dr. Kamilin tadi, ya, iaitulah وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِكْرِ Al-Quran ini antara tanda-tanda kehebatan Allah, ada ayat yang memang kehebatan tadaburnya adalah ulama' akan melakukannya. Tetapi ada ayat Al-Quran, orang awam pun boleh dapat orang yang sapu sampah, orang yang kerjanya uh, apa ni uh, membantu orang daripada tetap mendapat manfaat ya daripada Quran. Ini hebatnya Quran. Jadi saya harap mudah-mudah membantulah persoalan yang telah diajukan tadi. Terima kasih kepada hampir 74 orang yang menyertai pada uh, pagi ini. Seterusnya, ya, yeah, saya uh, juga nak menyebut dari sudut beberapa perkara teknikal dalam buku ini juga kita sebut ya uh, jumlah huruf jadi kadang ya uh, kita diberitahu jumlah ayat tetapi buku ni dia uh, pergi selangkah ke depan lagi iaitu dia siap bagi tahu berapa jumlah huruf lagi sebab saya bukan ikut kira-kira saya saya merujuk kepada tafsir an-Naisaburi saya rujuk satu tafsir yang memang para ulama-nya sampai ke satu tahap dia punya kesufian dia tu sampai dia kira ya berapa huruf dalam surah berkenaan. Tujuannya apa dia? Supaya kita menghargailah dari huruf ke huruf kita sebut dengan betul. Dari kalimah ke kalimah kita tunjuk jari dan tanya soalan faham ke tidak. Kan? Dari ayat ke ayat kita tanya soalan, aku dah nampak ke tidak apa pesan-pesan Allah kepada diri aku. Betul orang tua-tua dulu dia suruh kita tunjuk dengan jari kita kan bila kita baca Quran kan tunjuk dengan jari, tunjuk dengan jari. Di ya hari ini advance sikit ada pen lah yang boleh membacakan ayat Quran berkenaan. Tapi poin saya kenapa orang tua tua dulu buat macam tu? Yang barangkali mereka pun tak tahu kenapa. Sebab mereka mewarisi daripada orang dulu dulu. Tapi bila orang yang memahami ayat-ayat Allah dengan kefahaman yang mendalam, dia ya orang dalam bidang tafsir contohnya ya, dia pasti menghargai walau satu kalimah. Satu kalimah itu sangat besar maknanya. Ya, sebagai contoh ya, watawasau bis sabri. Kalau kita belajar ilmu tafsir ya, dan barangkali Ustaz boleh kembali kepada slide uh, sebelumnya tadi. Belik tafsir. B. Ini adalah pilihan yang boleh dilakukan oleh anda. Saya tidak wajibkan kerana telah saya sebutkan tadi ada ayat-ayat dan surah-surah yang berpada dengan terjemahan. Tetapi seandainya anda memilih untuk tadabur yang benar-benar membuatkan kita menangis ataupun tadabur yang menyebabkan kita boleh dapat hafal surah berkenaan ataupun tadabur untuk tujuan mengajar masyarakat maka kita hendaklah membelik sekurang-kurangnya ya sekurang-kurangnya tafsir al-azhar kalau mampu kalau mampu kalau tak mampu tak apa terjemahan dah ada jangan ambil ayat-ayat yang mengandungi ya uh, uh, dia ada pemberat dia ada kategori-kategori ayat yang disebut oleh Ibnu Abbas tadi so jangan kita memadam-mandai mentafsirkan ayat yang ada pemberat-pemberat dia ya yeah. uh, sebagaimana disebut oleh Ibnu Abbas ada ayat yang ulama sahaja boleh menghuraikan kerana mereka tahu bahasa Arab mereka hafal hadis Nabi mereka hafal ayat Quran dan kita ni biasa-biasa jadi kita kena tahu surah mana yang kita boleh kategorikan sebagai sesuai dengan diri kita sebagai orang awam So sebenarnya semua Al-Quran ini sesuai untuk orang awam. Bagi lagi ayat mana yang dirujuk. So berita gembiranya, kisah-kisah Quran, kisah-kisah Quran adalah cara Allah memudahkan kefahaman Quran. Kita barangkali tak faham surah Ali Imran pasal apa kan. Kita barangkali susah nak faham ayat-ayat hukum dalam surah Ali Imran. Tetapi bila ada cerita seorang wanita mengandung seorang anak, dia berhajat anak itu lelaki, tiba-tiba lahirnya perempuan. Isteri Imran, lahirnya Maryam. Oh, rupa-rupanya bila saya baca terjemahan, bila saya tengok, dia ada reda. Dia ada satu perasaan reda, dia tidak per, dia tidak pertikai. Ini sammai Tuhan Maryam, dia siap menamakan anaknya Maryam dan sekali-kali Maryam tidak membatalkan nazar dia. Dia bersyukur pada Allah, dia tidak pertikai. Kita hari ini mudah pertikai atas apa yang ditakdirkan. Sedangkan, bila kita faham cerita tu, dia membantu kita faham separuh daripada surah tu Ali Imran, di belakang tu pasal perang Uhud. Ya, pukul 12 ni ada Maikura Antan. Ya, halaman terakhir Ali Imran. Jangan lepas peluang anda. Tempat selai pula dah. Ya, di mana Ustaz Fazrul menghuraikan Ali Imran. Ali Imran yang ada cerita perang Uhud. Ya, rakan-rakan yang menghafal Quran akan perasan separuh masa yang kedua cerita Perang Uhud. Apa ujian Perang Uhud? Reda tak reda dengan pemergian. Betul tak? Reda tak reda? Maka Allah bagi motivasi. Jangan kamu rasa berat hati Hamzah sudah pergi. La tahsabanna alladhina kutilu fi amwat. Jangan kamu sangka orang yang mati fi sabilillah itu mati sia-sia. Mereka sedang menikmati rezeki. Mereka sedang hidup di sisi Allah. Jadi apa yang berlaku kita jadi reda. Sama tak dengan cerita Ibu Maryam tadi? So, kalau kita faham cerita tuan-tuan, ia adalah satu cara Allah memudahkan kita faham benda-benda berat. Dan dalam kita mengajar anak-anak kita di UMP pun, konsep-konsep berat pasti akan mudah faham dengan cara bercerita. Jadi ini berita gembira. Dalam Quran kita, satu per empat adalah cerita. Satu per empat adalah cerita. Dan barangkali tuan-puan boleh mendapatkan karya-karya saya yang banyak berbicara tentang kisah-kisah Quran antaranya di bawah tuduhan kisah-kisah Quran, perempuan yang baik-baik dalam Quran, lelaki yang hebat-hebat dalam Quran, pesan Luqman al-Hakim adalah saya tulis sebab saya faham. Susah nak faham Quran kadang kalau tak ada cerita. So dengan cerita Abraha surah Al-Fil, dengan cerita Abu Lahab suratul Masad, oh kita baru faham rupanya uh, Quran ini ada message-message penting, eh? Jadi ini antara cara kalau tak mampu nak beli tafsir cari cerita-cerita Quran dan kita tengok terjemah. Mudah-mudahan kita faham kat situ eh insya-Allah. Jadi B yang pertama bilik tafsir dan sebelum saya pergi pada B yang kedua saya cuba rujuk soalan eh. Sama-sama Cik Zaham. Assalamualaikum ustaz, bagaimana nak membezakan yang mana satu ayat mutasyabihat dan muhkamat dalam al-Quran untuk mengelakkan pentafsiran yang sembrono. Okey dalam Al-Quran, ya, bahkan dalam surah Ali Imran yang saya sebutkan tadi, Allah Ta'ala memang menyebut ada daripada ayat-ayat Al-Quran ini yang bersifat muhtamat, yang jelas dan terang. Ada ayat-ayat yang bersifat syibih. Ya. Dia tidak jelas dan sebenarnya Allah Ta'ala jadikan itu sebagai ujian kepada kita. Ya. Huwallazi anzala alaikal kitab minhu ayatum muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutasyabihat. Jadi, dalam al-Quran barangkali kita bertemu dengan ayat-ayat ataupun kalimah-kalimah yang mengandungi kesamaran. Yang mengandungi ketidakjelasan. Kerana perkataan syibih ini juga dalam surah Ali Imran merujuk kepada Allah serupakan Allah jadikan hawariyun satu orang itu sama dengan Nabi Isa shubbihalahum. Jadi apa tujuan Allah bagi sama? Kerana nak menguji. Kerana nak menguji ya manusia ketika itu. Dan memang manusia gagal dengan ujian ini, mereka beranggapan Isa yang telah disalib. Sedangkan sebenarnya Nabi Isa diangkat naik ke langit. Jadi Allah Ta'ala kata فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغُونَ Dan orang-orang yang dalam hatinya ada penyakit dan cenderung kepada kesesatan فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهُ مِنْهُ بَتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَبَتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ Mereka mengambil kesempatan daripada ayat-ayat mutasyabihat ini ya Ayat-ayat yang kurang jelas Maknanya untuk mereka menyebarkan fitnah Sebagai contoh Ya Ayat seperti alif lam mim Alif lam mim itu sendiri adalah ujian daripada Allah. Adakah kamu boleh menghormati keterbatasan ilmu mu atau kamu mengambil pendekatan untuk menyatakan alif ini maknanya apa dia? Lam ini maknanya apa? Mim ni maknanya apa? Adakah anda mahu mentakwilkan perkara yang anda tidak diberikan ilmu? Ha, jadi ada orang yang mengambil posisi untuk mengatakan ayat ini maksudnya begini-begini sedangkan manusia tidak diberikan ilmu tentangnya. Jadi kita kena tahu batasan kita. Tetapi ada orang yang meletakkan posisi wallahu a'lam. Maknanya mereka tahu ini adalah ujian daripada Allah kerana mereka tak tahu apa makna sebenar ayat ini. Dan ada ulama mengambil posisi yang lebih bersifat sederhana di mana tidak ada dalam Quran ayat yang sia-sia. Semua ayat Quran ada faedah termasuk ayat 1 alif lam mim tetapi mereka tidak melampau-lampau. Mereka hanya berkata ini huruf-huruf muqatta'ah yang darinya terbentuknya kalimah-kalimah Quran dan ia menunjukkan kedudukan Al-Quran ini agung kerana ia kalam Allah menggunakan bahasa Arab. So itu takwil yang dibolehkan. Kerana Quran memang menyebut tentang keagungan Quran. Quran berbicara tentang dirinya sendiri. Ha. contoh lain eh, saya ambil contoh yang lebih semasa kot. Ada orang mentafsirkan walibazu taqwa khair. Ayat tu sebenarnya jelas, tetapi dibuat-buat jadi keliru kita. Pakaian takwa ni lebih penting. Ya, bukan pakai tudung. Jadi satu kumpulan telah melihat ayat berkenaan untuk dibolehkan tak pakai tutup aurat asalkan pakaian yang lebih utama adalah takwa dalam hati. Jadi sebenarnya itu adalah percubaan untuk membawa ayat yang sudah jelas dikelirukan. Sedangkan ayat itu kalau kita faham daripada ayat-ayat sebelumnya, ini dipanggil kaedah tafsir. Kita tak rujuk ulama, wama ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih. adanya ar-rasikh orang yang bernama ulama yang tahu macam mana nak tafsir dengan sejahtera ayat berkenaan. Rupanya ayat sebelumnya bercerita pasal Adam Hawa yang tertanggal pakaian syurga akibat daripada memakan buah yang terlarang. Ini menunjukkan penghuni syurga menutup aurat. Masakan tidak Adam dan Hawa tertanggal pakaiannya. Ini menunjukkan Hawa Adam menutup aurat sejak dari hari pertama diciptakan. Tiba-tiba satu kumpulan memetik-metik ayat begitu dan memberikan tafsiran yang selari dengan kehendak awal nafsu mereka. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْرٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَحُ Jadi ka'idah kita bila berdepan dengan ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang Allah Ta'ala uji, ayat-ayat yang mana Allah Ta'ala berbicara tentang sifatnya, contohnya Allah Ta'ala beristiwa di atas langit. Allah Ta'ala uh, menyebut perkataan tangan. Kita kena tafsirkan ayat itu dengan ayat Al-Quran yang lain. Itu pendekatan yang paling sejahtera dilakukan oleh para ulama'. Supaya kita faham apa maksud umul kitab. Umul kitab. Ummi adalah ibu. Darinya anak-anak muncul. So, dalam Quran ada banyak ayat-ayat termasuk ayat mutasyabihat. Bila kita keliru, bila kita keliru, kita kembalikan kepada ayat-ayat muhkamat. Apa ayat-ayat yang jelas berbicara tentang Yadullah? Apa ayat-ayat yang jelas berbicara tentang istiwa? supaya kita mendapat kefahaman yang sejahtera. Ya, yeah? jadi adalah beberapa ayat-ayat mutasyabihat dalam al-Quran ini wallahu alam. Dan bagaimana cara atau panduan untuk kita tadabbur dengan betul untuk kita amalkan dengan okey saya sedang menghuraikan mudah-mudahan panduan tadabbur yang betul insya-Allah. Baik. Uh, terima kasih Encik Raja Fadil atas soalan. Oh sekejap. Oh soalan lain. Encik Raja Fadli. Ya Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Seperti yang kita ketahui Quran adalah kalam Allah. Dan kita tahu Quran penyelesaian segala masalah. Bagaimana kita nak tadabur Quran supaya boleh relate dengan masalah kita untuk kita cari penyelesaian masalah atau ujian yang kita hadapi. Soalan yang sangat bagus. Sebab itu penting kita tahu tema surah. Bila kita tahu tema surah, insya Allah kita akan tahu apa yang surah yang bersesuaian dengan masalah kita. Contoh ya, kita ada masalah dari sudut rumah tangga maka kita kena belik kompas ataupun belik tafsir-tafsir para ulama ada tak surah-surah dalam Quran ini yang mana turunnya kerana sebab-sebab rumah tangga. So kita akan dapati antaranya adalah kalau nak pilih surah pendek-pendek lah ya surah At-Tahrim. Surah At-Tahrim ada cerita rumah tangga kat situ. Surah At-Talaq walaupun nama surah At-Talaq tuan-tuan jangan faham surah itu nak suruh kita talak. Tak. Surah itu berbicara tentang panduan menghadapi rumah tangga yang bergoncang. Ha? Okay, kita ada masalah dengan anak-anak. Cuba cari satu surah yang mana temanya para ulama kata ataupun saya boleh uh, bantu dengan kompas, surah tu disebut ada kaitan dengan anak. Ya barangkali Luqman. Surah Luqman. Kerana confirm surah tu ada kaitan dengan Luqman bercakap dengan anak bukan cakap seorang-seorang. Ya. Uh, contoh uh, surah yang lain Kita ada masalah dari sudut uh, Kita ada masalah uh, dari sudut uh, perangai Kita ada masalah dari sudut uh, Susah nak ubah perangai Perangai-perangai negatif Orang tegur Kita buat dek Ya barangkali kita kena cari surah-surah Yang mana bertemakan teguran kepada perangai-perangai Ini tema Contoh surah tuluh humazah. Ya, wailul likuli Humazatil humazah. Contoh lain. Kita rasa kita kesepian. Tak ada orang teman dalam hidup kita. Lalu mungkin surah yang sesuai. Ataupun mungkin bukan surah uh, Encik Raja Fadli. Tetapi ya, kisah. Ha? Sebab tu sama ada rujuk para ulama tanya ustaz yang ada pengetahuan tentang ustaz kisah apa ya kalau saya ni duduk kat rumah seorang-seorang rasa kesepian, terkadang rasa fedak, kadang-kadang ada gangguan. <laughs> Jadi Ustaz yang ada pengetahuan dengan Quran, mungkin boleh bagi cadangan kisah-kisah yang sesuai. Kalau saya, saya akan bagi cadangan Surah Maryam. Surah Maryam memang menceritakan tentang satu orang yang beruzlah dan tiba-tiba Allah Ta'ala ujinya dengan satu ujian yang sangat mengejutkan. Jadi kalau kita tahu tema-tema, kita akan dapat kekuatan. Ya, kita akan, uh, Ustaz, saya baru pindah ke tempat kerja yang baru. Saya tak dapat kekuatanlah duduk ke tempat yang baru. Jadi kita cuba cari surah-surah yang bertemakan hijrah. Sebab di situ pasti ada jawapan kepada persoalan kita. Dan di akhirnya saya ingin kata satu perkataan sahaja, mana-mana surah akan memberikan kedamaian. Inilah janji Allah kepada al-Quran. Pada al-Quran ini syifak segala penyakit. Tuan-tuan ada banyak masalah, tuan-tuan ada apa pun masalah, ya Quran menawarkan mana-mana surah sebenarnya. Asalkan, asalkan kita faham makna surah berkenaan. Dan saya nak bagi tips. Surah yang menjawab apa jua persoalan manusia, Allah Ta'ala jadikan ada beberapa surah yang memang bersesuaian dengan apapun keadaan anda, antaranya surah Yusuf. Surah Yusuf. Anda ada masalah dengan anak? Surah Yusuf. Ada ada masalah dengan ayah? Surah Yusuf. Ada ada masalah kerjaya anda? Anda kena buang daripada tempat kerja? Surah Yusuf. Anda ada masalah pengangguran? Surah Yusuf. Ada ada masalah perubatan? Surah Yusuf. Anda ada masalah uh, dengan wanita? Surah Yusuf. Anda ada masalah dengan saudara-saudara anda, adik beradik anda? Surah Yusuf. Anda ada masalah dengan ekonomi negara ini? Surah Yusuf. Subhanallah. Sebab itulah Umar tak tinggal Surah Yusuf. Ya. Baik. Kemudian sebelum kita berpisah saya habiskan be, bukan bela ya, be. B yang kedua adalah tutup Quran. Nah ini ke proses kita nak tab tadabbur ni. Ya tutup Quran, ya kita cuba ya bercakap-cakap dengan diri sendiri. <guluh> Bermonolog, bertanya agaknya apa faedah yang saya dapat daripada ayat yang saya baca tadi. Agaknya apa faedah saya dapat daripada surah yang saya baca tadi. Ya, inilah noktah penting Tadabur berlaku dekat sini. Saya ulang. Di sinilah tadabur berlaku. Anda mencari faedah pengajaran dari ayat berkenaan kepada diri anda. Ya, sebagai contoh, anda membaca ya surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa raaitan naasa yadkhuluna fi diinillaahi afwaaja sampai habis anda pun baca terjemahan ya sampai habis anda pun bertanya beberapa soalan lalu terjawablah soalan berkenaan surah ni duduk di mana surah ni uh, turun pada waktu bila dan anda bila melakukan tadabbur di sini kita belajar antara yang kita akan belajar adalah Nabi bila mati, sallallahu alaihi wasallam bila wafat. Surah ni tanda Nabi akan wafat dalam masa terdekat. Allah Taala menurunkan surah yang menyebut legasi Nabi. Ramai orang masuk Islam bila Nabi wafat. Nabi memberikan kebahagiaan kepada ramai manusia sebelum Nabi wafat. Tadabur dia adalah, aku macam mana? Katakan aku akan mati dalam masa terdekat. Adakah aku ada membantu sesiapa? Sekurang-kurangnya daripada hidupnya yang tak ada pedoman mendapat hidupnya ada pedoman. Dan kalau lebih baik, ada tak sebelum aku mati ni orang yang masuk Islam dengan tangan aku? Nabi begitu aku macam mana? Ha tu tadabur tu. Kita berbincang dengan diri sendiri. Atau barangkali tadabur boleh berlaku dalam kumpulan-kumpulan perbincangan. WhatsApp group boleh diadakan. Ya, bincang dengan kawan sebilik ya dan ketahuilah dengan cara kita belik tafsir dan bertanya faedah dia bukan setakat akan membantu kita seronok nak hafal sebab kita tahu ada cerita dalam tu bahkan kita akan pergi kepada you ya uh, uh, kita akan bukan sekadar membantu usahakan hafal sebab bila kita nak hafal kita tahu cerita dalam tu kita jadi seronok nak hafal tetapi lebih daripada itu tuan-tuan bila kita Uh, berbincang, bersembang tentang faedah-faedah surah, apa pengajaran untuk kamu, apa pengajaran untuk saya saling -sali dikongsikan. Apa yang akan berlaku adalah anda akan mendapat perspektif yang berbeza. Ayat yang sama perspektif yang berbeza, subhanallah. Ya, barangkali ada ada kawan kata surah An-Nasr ni mengajar kita sebelum mati biarlah kita ni bagi manfaat pada orang, bukan kematian yang diketawai oleh orang. Tetapi kematian yang ditangisi oleh orang. Tapi kawan kita satu lagi bila berkongsi dia kata, Surah ni nak mengajar kita bila ramai follower kena banyak tasbih. Ha, gitu pula dia bagi tahu. Bila ramai follower wa ra'aitan na fi dinillah, bila ramai pengikut jaga-jaga kat situlah manusia mula memberhalakan hawa nafsunya. Mula menyeru kepada manusia kunu ibadan li min dunillah. Mula berkata jadilah hamba saya bukan nak jadi, jadi hamba Allah. Masa tu kena banyak istighfar, masa tu kena banyak tasbih. Subhanallah perspektif berbeza. Bila bersembang. Dan dia menyamaratkan semangat kita untuk hafal dia menambah keterujaan kita dan akhir sekali R adalah tanda-tanda seseorang mendapat barakah Quran R adalah rahmat Allah bagi saya tanda-tanda satu orang mendapat rahmat daripada Quran yang dibaca ya Allahumma ja'alil Quran ya Allahumma ja'alil Allahumma arhamna bil Quran wa ja lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan wa shifaan Tanda seseorang dapat rahmat belas kasihan Allah dengan bacaan Quran adalah hidupnya sentiasa membanyakkan istighfar. Hidupnya sentiasa membanyakkan zikr Allah. Dia menghapuskan rasa dirinya besar dan dia meyakini kehebatan yang Allah Ta'ala beri datang daripada Allah. Bukan daripada dia. Hidupnya sentiasa sensitif dengan apa yang dah berlalu. Dia sentiasa bertanya, ada tak saya memutuskan silaturahim sesiapa hari ini? Ada tak saya menyebabkan satu orang jadi lemas uh, lemah semangat hari ini. Ada tak saya mengumpat mengegi orang sebentar tadi? So dari masa ke semasa, bukan sekadar waktu solat, berzikir dan beristighfar. Dari semasa ke semasa dia menginsafi, dia ada melakukan kesilapan. Wallahu a'lam. Itu saja daripada saya ustaz. Kalau kalau ada persoalan yang dia mahu diajukan, ada berapa minit lagi ustaz? Ada 11 minit lagi ustaz. Tapi tak apa uh, ustaz, mungkin sudah habis ya? Habis dah, cukup dah. Abidah. Alhamdulillah. Slide. <laughs> Next slide. Next slide lagi sebenarnya. Tapi tak apalah. Tak apa, yang tu tak apalah. So, soalan daripada saya mungkin Ustaz. Kita ada uh, mungkin saya nak bertanyakan berkenaan dengan isu mentadabur Al-Quran menggunakan num numbering Ustaz. Ustaz tahu kan? Ustaz. Ustaz, dah exit daripada slide show supaya saya boleh nampak lebih ramai para pelajar. Ustaz dah exit dah? Uh, sebentar Ustaz. Ya. Yeah. Yeah, uh, bila slide tu hitam dia jadi ini lah jadi ambil ruang. Ustaz matikan je slide tu. Okay uh, Alhamdulillah. Okay apa internal soalan dia tadi Ustaz? Uh, numbering. buat Al-Quran Al dengan numbering. Contoh uh, okay. Harika, okay. Uh, Apa pendapat Ustaz berkenaan dengan seperti itu? Adakah okay. boleh atau tidak? Maksudnya uh, menggunakan number-number nombor eh? Number-number uh, ayat-ayat Al-Quran tu dengan keadaan isu semasa eh uh, saya dia kita boleh buat contoh eh uh, ada beberapa contoh sempat saya catat hari tu eh uh, peristiwa MH370 kan betul uh. ha terjadi pada 8 hari bulan 3 so depa cari 83 ayat surah yasin kejadian <laughs> terjadi pada pukul 12.41 depa cari ayat 41 <laughs> runtuhnya World Trade Center 11 hari bulan 9 so depa cari surah nombor 9 juzuk 11 ayat 109 tingkat. Yeah. <laughs> Jadi nasihat saya, saya percaya di sini semua insya Allah faham. Isu ni adalah isu yang yang diada-adakan dan tidak memberi faedah. Kerana apa? Number-number uh, ni dia tidak ada dalam kaedah tafsir. Kedudukan ayat tu nombor berapa, dia tidak membantu kita memahami ayat berkenaan bahkan apa yang kebanyakan terjadi adalah memaksa-maksa tafsiran tu supaya kena dengan kemahuan kita contoh berlaku gempa bumi satu orang cari ya tarikh tu sesuaikan dengan nombor ni dalam Quran dia menyebabkan Quran dianggap buku ramalan masa depan <suara> buku ramalan bencana ada kod-kod yang menunjukkan bencana-bencana, bencana-bencana. Ini bukan cara memandang Quran yang sepatutnya dipandang sebagai rahmat. Dan setengah orang ya yang mengatakan ya dalam surah Yasin Allah bicara pasal kapal yang boleh ditenggelamkan Allah. Dan bila mereka meminta pertolongan, tidak ada yang boleh mendengar. Kita mengaitkan peristiwa itu dengan ayat dalam surah Yasin. Saudara yang mengaitkan dengan tidak bertanggungjawab. Sedar tak sedar saudara telah mengguriskan hati waris keluarga. Karena kononnya ya mereka itu tidak mendapat pertolongan Allah lalu mereka dibiarkan tenggelam ataupun terhempas. Adakah itu cara pandang kepada musibah? Atas sepatutnya kita memandang Allah Taala ada rencana yang lebih baik. Dia Maha Pengasih kepada kaum muslimin yang ada di dalam pesawat berkenaan. Dia ada rencana yang lebih baik. Jadi akan berlaku memaksa-maksa tafsiran ikut kemahuan hati. Berlaku satu peristiwa. Tiba-tiba tak kena dengan contoh Covid-19. Dia pun carilah. Ya. Hari tu angka kes saya lupa, ada orang main isu tu. Angka, okeylah katakanlah surah 19 surah Maryam. <laughs> Covid-19. Apa kaitan? So dia cuba paksa-paksa. Jadi memaksa-maksa Ayat Quran untuk sokong satu perkara tidak dibolehkan. Kerana ayat Quran ni kita kena faham terlebih dahulu secara objektif. Kita kena faham dulu baru kita boleh mengaitkan. Kalau ada kaitan kita boleh kaitkan dan memang kita kena kaitkan sebagai pengajaran. Tetapi bermain nombor untuk mengaitkan tidak dibolehkan. Kerana kita ada kaedah namanya tafsir di mana kita tak tafsirkan nombor tu. Kita tafsir ayat tu. Kita tafsir kalimah tu. Jadi kalau berlaku peristiwa COVID, kita tengok ayat-ayat yang berkenaan untuk ambil pengajaran. Akan berlaku peristiwa kapal terbang terhampas, kita ambil mana-mana ayat dalam surah Yasin pun tak apa. Tetapi dengan pendirian, apa makna ayat ni dulu? And then baru kita kaitkan. Jangan gopoh gapah tergesa-gesa ayat tu ya, ada kaitan dengan bencana ni. Bencana tu ada kaitan dengan ayat ni. Sedangkan ayat tu sendiri tidak difahami. Ayat tu sendiri tidak diperhalusi ni masalah akan terjadi. Ha, jadi wallahu alam. Terima kasih ustaz atas soalan berkenaan. Itu jelah respon saya. Hmm, boleh Ustaz. Dia tadi ada yang juga uh, isu uh, seorang pelajar share konsep numbering tu uh, saya lupa tadi sebenarnya numbering tu sebenarnya dia ada konsep tala Ni oh, yang uh, gar, tala ni dia konsep berbeza daripada numbering tetapi yeah. asas dia barangkali sama. Asas uh, dia barangkali sama. Asasnya barangkali adalah masyarakat semakin uh, mahukan uh, sesuatu penyelesaian masalah bersifat segera dia dia nak supaya ber, ter, uh, dia nak supaya dia dapat peringatan tu secara direct a uh, suatu so, berlaku satu peristiwa orang viral orang kait dengan nama-nama oh masya-Allah saya telah kembali pada Quran sebab ustaz tu kata peristiwa tu ada kata ayat ni oh alhamdulillah saya dapat pengajaran dia kena tunggu berlaku peristiwa baru dia boleh buka Quran dan ambil pengajaran. Tak berlaku apa-apa peristiwa tak buka Quran. Dan berlaku satu peristiwa tak boleh kait dengan Quran senyap dik tak kacak gabaraya. Sama juga dengan satu lagi konsep ya. Uh, saya tak nak komen Garputala. Yang saya nak komen adalah uh, buka Quran secara random pejam mata dengan harapan Allah Ta'ala bagilah jawapan kepada masalah yang saya hadapi Lepas tu dia buka mata, oh ayat tu mudah-mudahan memberi jawapan Saya tak tahu garpu talah tu apa kaedahnya Saya uh, tidak tahu apa definisi dan kaedah-kaedahnya Barangkali memerlukan bengkel untuk faham kaedah garpu talah tu Terus terang saya tak tahu apa garpu talah Tetapi yang saya faham ada soalan bertanya bagaimana nak dapat Boleh tak ustaz saya ada masalah dengan uh, tempat baru saya bekerja Saya tak boleh nak menyesuaikan diri jadi boleh tak saya nak istikharah katanya dan selepas istikharah saya buka Quran mana-mana muka surat dan saya akan tunjuk jari saya dalam keadaan pejamkan mata dan mana-mana ayat yang kena itu adalah pemberitahuan Allah kepada saya. Pertama sekali uh, uh, mungkin ini nasihat saya. Pertama sekali jangan bermudah-mudahan berkata Allah bagi tahu saya. Kerana belum tentu baling dadu tadi tu ya yeah, kita ikut random itu adalah pemberitahuan Allah kepada kita ya benar Quran memang peringatan daripada Allah tetapi ayat mana kita tunjuk kita kena tahu ayat tu ada kategori dan ayat tu kalau dalam kategori hukum bagaimana mau difahaminya sebagai pemberitahuan daripada Allah So jangan bermudah-mudahan beranggapan Allah Ta'ala beritahu saya untuk bertindak sekian, sekian, sekian. Kerana apa? Barangkali kerana kita kata begitu dan tidak mempunyai kefahaman yang baik tentang ayat berkenaan, kita telah melakukan kesalahan dalam tindakan tetapi disandarkan kepada Allah kata pada saya. Berapa ramai orang melakukan benda salah dan dia kata ini yang inilah yang Allah nak daripada saya. Na'udzubillah. Jadi hendaklah satu orang yang nak melakukan kaedah random dia meneliti terlebih dahulu makna ayat tu. Dan kena jenguk juga apa ayat-ayat sebelumnya ataupun konteks kalau nak buat kaedah ni. Tengok dulu konteks ayat tu. Betul ke ayat tu boleh sesuai dengan masalah kita nak berkahwin nak cari jodoh contohnya. Saya ni tak tahulah sesuai ke tidak jodoh tu dengan saya. Saya dah isi khara dan saya harap bila saya buka Quran random ni saya jumpa jawapan. Tiba-tiba ayat tu menunjukkan tentang uh, Allah perintah kepada suami untuk bagi nafkah kepada isteri menyusu. Nak kait macam mana? Kita punya jodoh-jodoh. Nak cari jodoh tapi ayat pasal penyusuan. Jadi kalau nak kait, ini akan jadi masalah. Memaksa-maksa ayat supaya sesuai dengan masalah kita. Sedangkan tak semua, tak semua ayat masalahnya adalah masalah demikian. Ayat tu turun sendiri pun, ayat tu turun dia ada masalah dia. Namanya Asbabun Nuzul, namanya Maki Madani dan kita tak belajar benda-benda macam tu. So, kebarang kalian tinggi di mana kita akan memaksa-maksa kefahaman Nas agar sesuai dengan masalah kita sedangkan tak sesuai. Tak ada, tak ada, tak ada kesesuaian di situ sebab isu berbeza. Dan Uh, juga nasihat saya juga adalah Lebih baik kita ambil satu surah Pendek ke sederhana ke panjang ke itu lebih baik Kerana Nabi mengajar kita Sebelum tidur Al-Muluk Nabi tidak random Sebelum tidur Nabi hari raya Nabi tak random Nabi pilih surah-surah tertentu Hari Jumaat Nabi tak suruh baca apa-apa surah Nabi baca Al-Kahfi Nabi tidak random Sebab apa? Nabi nak ajar kita kalau kita ada masalah dalam hidup tetapi kita ada satu surah yang benar-benar kita faham apa temanya dan kita tahu ya surah-surah maki ni semuanya merawat kebahagiaan. Orang tak bahagia. Orang yang kena tekan dengan pelbagai tekanan. Surah-surah maki ni sangat banyak dalam Quran dan tuan-tuan boleh mengambil satu surah yang mana anda baca, anda ulang, anda baca, anda ulang dia mendapat kekuatan. Dia memberi kekuatan dalam apa jua masalah yang anda hadapi. Bahkan kenapa anda ulang Al-Fatihah 17 kali? Tak boleh ke random? Baca je apa surah. Kita boleh baca random sebenarnya lepas baca Fatihah. Saya sebagai imam contohnya, saya boleh baca apa pun ayat Al-Quran insyaAllah bagi manfaat. Sebenarnya baca random tak ada masalah. Dapat pahala insyaAllah. Bahkan anda buka Quran random sekalipun untuk dapat petunjuk tak ada masalah. Asalkan anda bersedia untuk tunduk pada kemahuan ayat berkenaan. Tak ada sebarang isu nak dikaitkan dengan ayat berkenaan. Tak ada isu anda. Contoh anda ada masalah kewangan. Anda tak buka Quran kerana masalah kewangan. Anda buka Quran kerana ada masalah lebih besar. Saya nak hidayah daripada Allah, wahai Allah. Lalu anda buatlah random. Insya Allah dapat manfaat. Walaupun random. Kalau niat anda adalah masalah lebih besar daripada kewangan. Masalah lebih besar dalam hidup kita sebenarnya adalah ihdinas eh sirat al-mustaqim kita tak nampak jalan yang lurus. Jadi bagi saya, jalan tengahnya adalah kalau nak buat random, kita betulkan niat, kita akan terima apa pun teguran daripada Allah menerusi ayat berkenaan. Nasihat yang kedua, kalau nak buat random boleh tetapi kena tengok konteks ayat supaya kefahaman itu berlaku dengan sejahtera. Nombor tiga nasihat saya kalau nak buat random adalah kita hendaklah ya mengetahui Ya, apakah tema surah berkenaan? Ya, supaya kita uh, tahu di mana duduknya ayat konteks ayat berkenaan dengan masalah kita. Ya, dan nasihat saya juga adalah Sebagaimana saya sebutkan tadi uh, sunnah Nabi adalah yang terbaik. Ya, Nabi bila buka Mekah, Nabi tak rendah baca Quran. Nabi pilih surah Al Mukminun. Kenapa Nabi pilih surah Al Mukminun? Sebab tema kemenangan. So ada sebab. Nabi nak didik para sahabat. Kau tidak menang lagi sebenarnya. Menang sebenarnya bila masuk surga Firdaus. So, Nabi mengajar kita setiap surah ni pun ada tema-tema dia. Dajjal, fitnah Dajjal, suratul kahfi. Yeah. Uh, rambut beruban, surah Hud. Maksudnya azab Allah. Kalau nakkan ketakutan pada azab Allah, hari pembalasan, surah Hud. Nak mani'ah, ah, nak selamat dari Pak alam barzakh, suratul muluk. Nak keampunan, suratul muluk. Nabi sendiri mengumumkan tema-tema surah. Nak tengok kiamat, at-taqwir, uh, al-infitar, al-insyiqaq. Nabi sendiri indirectly bagi tahu tema. Nak nak katanya setiap ayat tu dia ada cerita utama dia dan kita tak ambil tahu jadi kita punya pentafsiran boleh berlaku salah. Fahamlah gitulah Ustaz. Wallahu alam. Terima kasih pada Tafsirul Ikhlas. Okey, uh, terima kasih yang uh, bagi Ustaz. Uh, lama Ustaz uh, dalam sejam uh, lama jugalah. sejam 40 minit sini. Hmm. Okay, terima oh, uh, kasih atas dah kongsian uh, sebentar tadi, uh, Alhamdulillah uh, Siaran ini berekod je ya, Zaz uh, ya. So, mana-mana so, ya. yang uh, menginginkan uh, recording ceramah kita pada hari ini dari pagi sampai ke tengah hari ini uh, boleh uh, terus uh, whatsapp kepada saya uh, dan, uh, uh, dan saya akan berikan uh, recording uh, ceramah inilah Okey, pelajar ke pensyarah Ustaz dalam kumpulan kita ni? Uh, dia campur Ustaz. Ada pelajar dan juga ada staff ada dan staff. ada juga ke, uh, beberapa pensyarah lah. Baik, baik, baik. Uh, Barakallahu uh, fikum ajma'in. so kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz dan bagus Ustaz. So kalau mana-mana uh, yang belum live lagi tu boleh uh, like Facebook, Pusat Islam, eh, banyak lagi perkongsian yang insyaAllah kita akan cuba kongsikan uh, kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian insyaAllah dengan itu kita akhirkan kita tangguh majlis kita majlis ilmu kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan suratul as. binatallahi wa anta wa Bismillahirrahmanirrahim. Al 'asr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz jumpa lagi.